So what is forex? Okay, now what is forex? Lepas tu kita ada OHLC basic. Lepas tu kita ada apa lah? SNR. Lepas tu kita ada time frame. Dan juga last kali kita ada entry kita. Faham eh? So kita akan start dengan what is forex lah. So ni letih ni. Sebenarnya saya boleh tulis balik. Nak pakai ni kan. Nak pakai ni balik. Saya boleh tulis balik. Boleh buat pakai ni balik. Tapi dia tak ada feel lah. So saya akan habiskan masa saya dengan tenaga saya supaya tidak menjadi malas dan tunjuk kepada korang yang saya ni bukan manusia yang bagi alasan. So kita akan buat balik daripada zero tulis. Nampak tak kita bagi effort walaupun free. So fikir-fikir sendirilah kalau nak kecam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita start dengan what is forex. Boleh tu. What is forex? Forex ni adalah penukaran mata wang asing di antara dua buah mata wang negara. Okey. Untuk nak faham apa tu forex, takat kat sini je. Kita jangan serabutkan kepala otak kita ataupun cuba memahami hukum ataupun haramnya forex ni. Sebab apa tau? Secara pandangan saya lah, segala benda kat dunia ni haram. Kalau nak kira haram, riba tu haram. So riba ni, kalau kita cerita kan, riba ni saat, kalau kau beli sesuatu produk, kau menjual satu produk dengan keuntungan 100% ataupun lebih, dikira sebagai riba. So dekat dunia ni semua orang mengamalkan riba. Semua orang satu dunia ni mengamalkan riba. So kau tak boleh cakap benda ni benda ni memang dah tak logik lah sebenarnya kalau kita nak cakap. Sebab everyone kat dunia ni mengamalkan riba. Faham? So kalau kita nak bergaduh ataupun cuba nak dapat pandai lah, nak cuba solve the problem of hukum haram forex ni, everyone dekat dunia ni buat riba. Makan affiliate riba, trading riba, semua benda riba. Faham tak? Jualkan riba pun kira riba. Faham tak? Sebab kalau tak mampu dia nak hidup zaman sekarang. Sebab apa? Sebab kita dah pakai duit kertas. Duit kertas ni tak ada nilai. Sebab itulah Yahudi ni buat sistem duit kertas supaya kita ni mengamalkan riba. Faham? So tak payah nak faham sangat pasal Abu pergi Singapura ke apa. Kita faham ni je. Penukaran mata wang asing di antara dua buah mata wang negara. Contohnya kita adalah Great Britain Pound dengan JPY. So ni confirm-confirm lah Great Britain dengan Japanese yen. Lepas tu kita ada US dollar dengan Canadian dollar. Lepas tu kita ada apa nama dia? Style. NZD CHF. NZD CHF. Okay. So kalau kita nak trading kan, kita trading currency. So atas currency, tak kisahlah, trading pun boleh atas indices, banyak instrumen. So senang kalau kita trading forex, kita trading based on currency lah, gold ke, ZAR USD ke, macam tu. So, agak-agak kalau korang nak trading kan, dekat JPP, JPY ni, tak ada setup, tapi kau buat setup juga. Kalau nama kau Ahmad, kita tukar jadi Ahmad JPY. Kau nak buat sangat setup kau sendiri kan, benda tak ada setup, nak buy tak boleh, sell tak boleh. Kalau buy dengan sell boleh dapat 10 pip kan. Kalau kau ni buat group signal, kau jenis bagi 10 pip, 10 pip. Okay, kau boleh lah trading pakai jadi, buatlah nama kau Ahmad JPY ke apa kan. Sebab kau memang boleh trade 10 pip, semua benda kau boleh buat. So, tapi kalau nak jadi trader betul-betul, janganlah trade suka-suka. Faham tak? Jangan buat-buat ada setup. Takat setup 10 pip tu tak berkualiti pun. So, US dollar, Canadian dollar, kalau kau buat-buat ada setup juga, kita tukarlah USD. USD AFI. USD AFI. Lepas tu AFI dengan Ahmad, lepak kedai, minum air, live trade, lepas tu MC, sama-sama MC, kita tulis AFI and friends. Okay, so benda ni janganlah, kalau boleh kita trading, kalau kita nak live trade dengan sesiapa pun lah, ni nasihat lah. Kita biar kena make sure orang tu cakap dengan satu bahasa. Faham tak? Dia faham cara kita faham. Kita tak nak dengar kalau orang tu cakap bahasa lain, kita tak boleh cakap. Sebab tu kalau saya dengan studio saya, 800 orang studio saya yang sedia ada sekarang,
diorang boleh, saya boleh live trade dengan diorang hari-hari. Hari-hari kita boleh bagi signal, hari-hari kita bagi setup. 24 jam daripada pagi sampai pagi kita boleh trading. Sebab apa? Kita bercakap satu sistem, satu bahasa, satu language yang mudah difahami, yang mudah diterima dan mudah profit. Susah naik. Kalau MC tu margin call, dengan kami MC tu money comes. Money comes. MC. Okay? Money comes. Itu MC dalam grup saya lah. Grup studio saya. MC tu lah money comes. Ha. 800 orang tahu benda ni. Tak nampak tulisan. Oh, maaf. Dalam live ni. Tulisan tak jelas ke? Ish, kau ni kau tak, kau tak ni? Jadi, kita baca ni. Tak ada. Tak yang latest, yang latest. Coba latest. Okay, tulisan. Okay. Minta maaf tulisan tu. Okay. So, kat sini je tak kita nak faham tentang forex ni lah. Cukup lah. Okay, so now kita akan pergi kepada next topic kita, which is open high low close. Minta maaf, tulisan memang tak boleh buat apa-apa. Memang serius tak boleh buat apa-apa. Kau malas. Tak boleh buat apa-apa. Tak boleh buat apa. So, orang Chelsea ni candlestick lah. Okay. Misal kata, ini candle, nah, contohnya kita pakai biru sebagai naik, merah sebagai turun. Okay. Kalau nak naik, naik mesti daripada bawah. Turun mesti daripada atas. So, kalau turun dari bawah, dipanggil open, open OHS ini dipanggil open high low close. So, open harganya di bawah, ni bawah ni panggil lowest, atas ni panggil highest, ni dipanggil tempat di close. So sini kalau sell pula ataupun turun, candle turun, opennya di atas, low tetaplah kat bawah, high tetap kat atas, closing di bawah. Faham? So apa kegunaan benda ni? Ni sangat penting lah kalau korang nak trading. Sebab trading ni dia dia pakai candlestick, melambangkan harga. Faham tak? So, kita ada dua jenis yang kita akan pakai. Kita akan pakai line chart dengan candlestick. So, apa kegunaan candlestick ni? Candlestick ni kegunaannya untuk boleh sebagai menandakan arah. Menandakan SNR. Ke momentum. Faham ya? Momentum ni kita pakai nanti bila kita pakai kotak-kotak apa tu? Kotak momentum nanti. Kotak momentum baik nanti. So, menandakan arah. Menandakan arah ni contohnya kita ada tiga candle buy ni, kita tahulah yang market tengah naik. So kalau kita ada kita tiga candle sell, kita tahu market nak turun. Simple. Faham? So kalau kita ada macam ni pula, ni kita panggil bodoh. Ni panggil sideway. Faham tak? Pergerakan yang tak ada arah pun. Mendata. Sideway. Melekat. Start. So, OHLC ni dapat menandakan arah. Menandakan SNR kalau kita pandai lah kat sini. Contohnya, kalau kita lukit, kita tahulah mana satu atap, mana satu lantai. Macam tu. Faham tak? Momentum, kita ada dua jenis candle kalau kita tahu. Kita akan ada satu candle.
Ini kira nanti. Ini kita akan pakai nanti untuk satu jenis teknik nanti. Ini candle momentum. Ini candle ejection. Faham tak? Ini momentum. Ini rejection. Okay. So, OHLC dah done. Cover, huddle. Tak payah nak buat apa sangat lah dengan topik tu. Serius. Tak payah cakap pasal benda sangat. So, now kita akan pergi pada siapa? Ya, ya. Dia terkeluar. Oh, dia terkeluar. Salah dia lah. Sorry lah. Apa suruh terkeluar. Okay. Maaf. Tolong eh. Okay. Now kita akan pergi kepada SNR. First. Okay. Support. Apakah itu support? Support itu adalah paras harga terendah atau tempat bermula naik ketika lantai. Okay, so agak yang ni tak boleh ingat, ni tak boleh ingat, kau ingatlah yang pendek ni. Faham eh? So okay, kita akan sekarang kita ada resistance. Resistance apa? Resistance ni adalah aras harga tertinggi. Kedua, kita ada tempat bermula jatuh. Ketiga, kita ada atas. So, sama juga. Agak-agak bela. Agak-agak bela tak boleh hafal yang ni. Hafal yang ni. Ataupun pakailah sini atas. So, support dan resistance. Okay, kita akan cerita lah. Support resistance. Okay, bentuk support dan resistance. Okay, support. Dia mesti datang cap paras harga terendah. So, maksudnya ni adalah sifat support macam ni. Harga, paras harga terendah ataupun tempat bermula naik. Okey. Lantai tu apa? Lantai ni mestilah bawah. So support dalam macam mana keadaan dia, support mesti bentuk dia macam ni. So maksudnya kalau kau punya rules SNR ni baik kat support, kau kenalah macam jumpa macam ni. Support. Mama. Janganlah kau buy dekat sini. Jangan buy kat sini. Jangan. Jangan buy situ. Buy kat benda tu. So sama juga kat resistance adalah harga tertinggi. Okay. Tempat bermula jatuh. Faham? Tak. Okay. Resistance untuk sell, support untuk buy. Faham? Support untuk faham? Faham. Okay, good. Sekarang konsep dia. Okay, konsep SNR ni macam ni lah. Konsep dia. Allah Akbar. Allah. Macam mana ya? Buat itu lah. Okay. Okay,
sebelum kita belajar tentang spot konsep dia, kita hadam perkataan ini. Taman ana sayyidina Muhammad min nazi. Aku tahu kan tanhalu min ugodu tarfanju. Okay, harga perlu berada dalam SNR sebelum memilih untuk mencari SNR yang baru. Okay, saya kalau nak kongsi-kongsi, saya suka pakai perkataan sebab kadang-kadang orang susah faham sebab just because of dia tak reti nak explain dengan perkataan yang mudah difahami ataupun perkataan yang orang akan ingat. So, harga perlu berada di dalam SNR sebelum memilih untuk mencari SNR yang baharu. So, kita macam ni lah. Ya, macam ni price. Dari support, naik ke register, jatuh. Dia kan berada di dalam ni sebelum memilih untuk mencari SNR yang baru. Dia pilih untuk mencari SNR yang baru. Sini akan jadi support. Sini akan jadi resistance. Lepas tu, dia pilih untuk mencari SNR yang baru lagi. Lepas tu, dia pilih untuk mencari SNR yang baru. Boleh. Sama je. Ulang-ulang. Ulang-ulang je betul. Faham? So, macam mana keadaan pun, dia nak break benda ni, price, nak break SNR dekat sini, sangat susah. Dia tak akan tembus lah. So, maksudnya, kita sentiasa, kalau kita tahu mana SNR kita, kita tak akan ada masalah. Ataupun kita tahu dekat mana kita nak cut loss kita. Kita tahu kita boleh buat kesilapan, dan kat situ automatik kita tahu kita boleh cut loss dengan instant, faham tak? Sebab kita hanya trade, kita hanya akan, mata kita nak tengok, antara dua tempat, dia dah sampai paling atas ke dia sampai paling bawah. Dekat sini-sini kita tak nak ambil tahu. Saya ajar korang, saya tak nak ambil tahu. Setup yang kena pakai trendline ke apa semua, saya tak nak. Saya nak pakai, kita trade kat sini. Sama? So, maksudnya kalau kita terlepas setup tu, terlepas lah. terlepas. Melainkan kita pandai macam nak re-entry. Tapi ada lah cara. So, but, maksudnya, kalau boleh, saya lah sendiri. Saya sendiri hanya akan trade kat sini, dengan kat sini. Saya terlepas, seriously, saya takkan re-entry. Walaupun saya ajar korang re-entry, saya tak suka. Saya suka, kalau boleh, saya nak re-entry, saya kena make sure saya dapat paling lower dulu. Lepas tu, saya akan go crazy. Saya akan go crazy. Sampai bawah. Faham? So, kalau saya tak dapat sini, saya tak trade. Saya takkan, saya biarlah. Macam mana? Saya punya nafsunya tu. Nafsu saya macam tu. So, tak boleh tukarlah. Asalkan saya selesa macam tu. So, ni konsep dia lah, SNR. So, apa dia tu? Okay. Time frame. Yeah. Okay, time frame. Bismillah. Tapi ni best ni, topik ni. Topik ni, best lah. Yang saya dapat pun, belajar benda ni pada perkongsian Habib Al-Attar semua. Dia banyak share pasal time frame kan. Tapi ni banyak buku mata saya lah. So, Sorry. Rare tak rare jam aku. Hablo
X bis. Okay. Kita ada monthly, weekly, daily, H4, H1, M30, M15, M5, M1. Okay. Semua ni, kalau kita bahasa Melayukanlah time frame ni, kita faham bahawa kalau maksud dia, dia pecahan masa. Faham eh? Sebab kita kena faham candlestick ni harga masa. Faham eh? So harga takkan pernah berhenti bergerak lah, kecuali hari Sabtu dan Ahad. Tu pun dia bergerak sebenarnya, tapi nanti bila buka chart nanti, buka minggu nanti baru dia bergerak. Faham tak? So harga, money never sleeps. Money never sleeps. So bila money never sleeps, ni melambangkan pergerakan harga. Pergerakan harga lah. Ni semua ni melambangkan pergerakan harga. So setiap candlestick yang kau nampak tak mungkin kat H1, kita kena faham bahawa ini menunjukkan harga bergerak selama sejam macam ni. Harga bergerak dalam masa sejam seperti ini. So benda ni bukanlah macam menu, mama. Bukanlah macam kau buka M1 sebab sekarang macam terutamanya pada budak-budak yang suka trade gold lah sekarang, jenis sedap scalping gold kan, macam soul lah itu kan, sedap jenis sedap scalping 50 pip gitu kan. Benda ni bukan menu, benda ni bukan menu. Kau tak boleh lah, kalau kau pun nak scalping apa kan, kau tak boleh lah buka M1 saja. Kau kena fahamkan benda ni, mama. Kau tak boleh buka M1 saja. Kau tak boleh, kau kena faham at least apa dia nak buat dalam dia nak sampai at least mana SNR dia. Mama, M1 tak boleh cari SNR lah. Boleh lah. Padam muka. Cuba nak live mate, itu IG yang gak kaya. Sebab seronok dengan M1 lah. So, jangan. So, mana-mana pun lah. Kalau kita nak trading, ubahlah mindset korang tu. Ini terutama yang mungkin pada yang baru-baru lah. Kalau ada orang-orang lama macam ni, saya cakap je. Cumanya, ubahlah mindset macam H1 rate best, laju, tak laju sangat, tak slow sangat. H4 okay, ngam, daily lambat sangat. M15 best, selalu ada kononnya. M1 laju sangat, bukan. Benda ni bukannya macam kau pergi McDonald's. Macam kau pergi McDonald's, kau pilih kan. Pilih. Tu nak spicy chicken, ilak lah hari ni. Ada bukan situ. Benda ni secara tak langsung dia adalah jalan cerita lah. Jalan cerita market. Pernah tak kalau kita tak biasa tengok cerita Melayu kan? Dah biasa tengok cerita Melayu, kau pun tahulah lepas ni dia gaduh dengan bini dia, lepas tu nanti mak dia tak suka dia, mak dia tak bagi kahwin apa semua. Faham tak? Samalah macam forex. Kalau dia nak buy, kau dah tahu lah buy dia buy macam mana lah. Kalau kau betul-betul faham jalan cerita forex ni, kau dah tahu okay, kalau nak buy, okay, dia mesti macam ni buy dia. Buy dia akan jalan macam ni. Sebab apa kau dah tengok benda 3 hari. So kalau dia nak sell, jalan cerita sell kau dah tahu. Okay, mula dia akan buat macam ni. Lepas tu dia akan sini, dia akan macam ni, dia akan macam sini. So, jalan cerita. Jalan cerita market. Kalau kita bahas Inggeris kami tu, dia panggil storyline. Bahagia weh. Ayah si. Storyline. Ketiga, bolehlah panggil harga dalam harga. Tak apa, kita belajar teori dulu. Nanti kita pergi lah kat chat. Salah, kita kena finish this first. Nanti kita boleh rehat jap, take 5. All that. Okay. Ni time frame, belum habis lagi. Ni cuma nak bagi tahu korang konsep dia lah. Konsep dia jalan cerita. Okay. Kedua, misal kata kita contohnya lah kan,
ini akan jadi resistance monthly, ini akan jadi support monthly. So kalau kita pergi ke weekly, atas ni tetaplah monthly punya resistance, bawah ni pun tetap weekly punya resistance. So dalam ni pula kita akan ada, kita akan kata ni mungkin dia punya resistance dan juga support, tapi yang mungkin tak valid ataupun bukan yang kita nak, faham tak? Tapi dia, jalan cerita sebenar yang ni dia punya, yang ni dia punya, faham? So nak tak nak dia mesti follow. Sama juga macam ni, faham tak? Monthly punya juga. So kat sini kita akan ada weekly, lepas tu kat sini kita akan ada, kita akan ada daily punya yang watching area. So benda ni dia sama juga, benda sama, tapi nampaknya ini nampaknya bila kita pergi ke time frame, ke time frame, bila kita kecil-kecil-kecilkan, kita akan nampak pecahan dia lah, pecahan-pecahan. So contohnya kalau korang nak lagi ni, kita buka lah daily H4 H1, faham? Faham? Tu faham? Macam apa faham? Boleh. Okay, now kita akan ke masih time frame lagi. Habis. Okay, sekarang kita nak faham soalan paling paling ditanya kan sikit, kalau orang tu dia sharing sikit pasal forex kan, pasal trading semua, benda yang paling orang akan tanya, kalau dia tulis ask me something ke apa, kat DM ke apa, kat komen ke apa, benda yang diorang akan tanya adalah soalan ni lah. Soalan cepu maksudnya. Soalan ni adalah astaghfirullahaladzim, kalau tanya soalan ni memang bela. Time frame apa tu? Ini memang soalan yang akan tanya. So untuk menyelesaikan masalah korang yang bila selalu suka tanya time frame apa bro, okay, kita macam ni lah. Kita pecahkan okay, pada kita ada monthly dan juga weekly. Pada kita ada daily H4. Pada baby kita ada H1 below. Faham? So kalau kita dalam sebuah keluarga kan, kalau saya punya keluarga saya, saya cerita keluarga saya lah. Saya tak cerita pasal keluarga lain. Keluarga saya, macam mana keadaan sekali pun kan, bapak saya tak akan pernah dengar cakap saya. Bapak saya tak akan pernah dengar cakap saya. Macam mana sekalipun, saya kena dengar cakap bapak saya. Sama juga yang saya ni kena juga cakap mak saya. So, saya ni dibesarkan oleh family yang sangat tegas. Ayah yang sangat tegas, mak yang sangat overprotective. So, masa saya kecil ni, saya jarang pergi camping lah apa semua. Memang diorang takut lah, diorang tak benarkan benda ni. So, saya sentiasa dengar cakap orang. Always dengar. Bila dah besar ni sikit, mungkin travel sikit lah. Macam mana kadang sekali pun, bila saya perhatikan, mak saya macam mana pun akan tetap dengar cakap ayah saya. So, dekat sini kita nampak bahawa, kalau boleh, kalau kita nak jadi anak yang soleh lah, bukan nak cakap saya ni anak soleh, tapi at least anak yang bila kita dengar cakap mak ayah kita ni, sebab saya pernah juga tak dengar cakap orang, memang hidup tak tenteram lah, tak aman. Tapi bila dengar cakap orang, memang hidup kita alhamdulillah bagus lah. Ada mesti akan dirahmati. So, janganlah kita H1 below tak nak tahu. Faham tak? Kita tak nak beritahu pasal H1 below. Kalau saya lah, saya tak nak beritahu pasal H1 below. Saya nak kalau boleh daily H4 je. Tapi nanti kita pergi H1 below masa kita nak full margin lah. Tapi untuk cari setup apa semua, kita tak terpakai H1 and below. Faham eh? So, cakap eh? Okay.
kita kena, sorry guys, blur sikit. Ya, malam ni. Okay. So, kita kalau boleh, kita nanti kita akan belajar tentang dua jenis setup. Kita akan belajar daily setup. Dan nanti kita akan belajar tentang higher time frame setup. So, bila kat sini, sekarang kita tahu, kalau saya, saya nak bagi cerita lah. Dalam keluarga saya, kadang-kadang walaupun mak saya dengar cakap bapak saya, almost most of the time, kadang-kadang bapak saya ni tidur luar juga. Dia tidur luar kat living room. Itu mesti ada gaduh. Biasalah kita dengan girlfriend kita, dengan awet kita, kawan perempuan kita, tunang kita, kita kan memang kegaduh pun. Apatah lagi dengan suami isteri ni. So kadang-kadang bapak saya pun kadang-kadang nak tak nak, dia akan dengar juga kadang-kadang mak cakap mak saya ni. Ataupun tak, ataupun dia main tali-tali, dia bagi dulu, dia ulur, dia dengar, dia layan. Lepas tu nanti dia tarik balik. Faham tak? So kadang-kadang ataupun kalau saya bagi contoh, dulu saya isap rokok, kantoi first time, isap rokok saya kantoi. Mak dengan saya, bapak saya tahu dulu, tapi bapak saya boleh je bantai saya on the spot, tapi dia bincang dulu dengan mak saya. Nak bantai teruk mana. So kadang-kadang diorang ni dekat berada kat kawasan yang sama. So kita kena pantau supaya kita tidaklah tersilap nanti. Kita mungkin nanti kita mengelakkan kita terlambat nak entry, ataupun kita nanti dapat make confirmation kita ke tempat yang salah. Sebab kadang-kadang dia tempat yang sama. So kita kena make sure bahawa kita sekarang kat weekly ke kita sekarang kat daily. Faham tak? Kita nak pakai weekly ni, kita nak pakai daily. Faham tak? Sebab nanti sangat berbeza. So, kalau kat time frame ni, takat tu je lah. Faham tak? So sekarang kita akan pergi ke... kita akan rehat 5 minit sekejap. 5 minutes. Okay, supaya lag dah 15 minit lah. And tak sampai lagi. Betul-betul tak sampai. Eh tak payah, 5 minit break. Start balik terus. Rasa macam tak habis, rasa macam laju sangat. Okay, sekarang kita akan pergi ke entry ke benda. Okay. Entry. Okay, entry kita, kita ada SOP kita lah. So, nombor satu SOP kita. Okay, nombor satu. Stop floor, zing buruk tu lah tulisan. Okay, nombor satu. Mark valid SNR at by identifying movement. Faham eh? Kalau kita nak faham data entry kita, kita kena selalu pegang benda ni. Okay, focus on beat movement. Kalau kita boleh focus on beat movement, kita akan dapat jawapan-jawapan kita lah. So nombor satu, kita akan mark value SNR by identifying peak movement. So kita akan pakai, kalau boleh kita mark SNR kita, pakailah time frame daily, weekly dengan monthly. Faham? Okay, kedua kita ada apa dia tu? Confirmation, control structure. Okay, control. Control ni kita nak tengok dua benda, dua perkara. Kita nak tengok breakout. Kedua kita nak tengok confirmation. Okay. Okay. Tiga kita dah apa lah? Wait for price to come back. Empat
tak adalah. Kecam nanti. Tak ada guys, korang kena, korang kena buang. Saya tak ajak korang full margin. Saya cuma ajak korang entry kat tempat betul. Bila entry kat tempat betul, korang nak full margin ke apa ke, suka hati korang nak letak entry lot nabung ke apa ke, itu pilihan masing-masing. Amat. Entry, faham? Okay, nombor satu, kita nak, kita faham, kalau kita nak perfectkan SOP kita kan, kita kena make sure nombor satu betul, barulah nombor dua, tiga dengan empat ni betul. Sebab tiga, empat, dua ni senang, benda senang. Yang selalu salah ni, yang selalu salah, bila kau dapat nombor satu kau salah, nombor satu kau salah, semua salah. So kalau nombor satu kau betul, nombor dua salah, nombor tiga salah, nombor empat salah, kau jangan risau. Kau akan betul lepas ni. Kau akan betul lah. Kau akan betul. Sebab kau tahu apa akan jadi. Kau boleh study apa yang, kau boleh study apa yang akan terjadi dekat nombor satu ni, nombor dua, nombor tiga dengan nombor empat ni terjadi. So kena pastikan nombor satu ni betul. So nombor satu ni di movement. Okay, big movement. Okay, big movement ni SNR lah. Mama, SNR ni big movement. Takkan macam ni SNR? Oh, macam ni baru SNR. Haa, ni SNR. So, big movement ni macam ni. Okay, so dia reject dengan, dia sampai datang kat kawasan ni, dia reject dengan pergerakan yang besar. So ini movement. Price datang kat sini, dia reject dengan pergerakan yang besar. So ni big movement. Ni datang sini, dia tak reject dengan besar. So ni bukan, ni pun bukan, ni ya, ya, bukan, bukan, ya, bukan, bukan, ya, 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 bukan. Okay, ni tempat kita nak yang betul-betul ya, betul-betul ya ni kan. Ni sekadar zone saja. Tak adalah sebenarnya kita kena buy ataupun sell terus sama. Kita nak entry, bila entry tu dah bagi kita isyarat bahawa bila datang semula ke sini, ini akan jadi tempat yang accurate. So kita akan tanda lah macam ni, tanda bila kita nampak kat line chart ni, kita akan tengok kat line chart daily, weekly, monthly. So kita akan tanda lah tempat-tempat ni, kita akan tanda. Sorry ya. Kau pun tak tegur aku. Okay. Kita kata dia lah. Zone je. Bukan dia nak suruh kau daripada price datang balik sini, aku tak suruh kau entry. Aku kata ni kita akan monitor. Bila dia bagi kita confirmation apa semua, baru kita entry. Faham? Okay. So far semua faham? Nervous, asal nervous lah. Nervous kita tak confident. So now big moment. So ni tempat macam ni kita marking lah. Apa, nanti kita akan pergi, kita kena settlekan teori-teori ni dulu. Kalau benda ni lambat kita nak settlekan, nanti tak banyak lah contoh kita akan dapat. Faham? Sebab saya target kita akan finish by 3 to maximum. So this kita kena settlekan cepat, nanti kita akan pergi ke teori. Relax, relax. So entry, okay. Contohnya kita nak marking nanti kawasan-kawasan big moment ni kan, kawasan-kawasan big moment ni.
Naruto. Biwas Nigari. Kau repeat. Kau jawab orang tanya itu ya. Okay, contohnya, kau nampak ni kan dekat sini. Ada big moment. Okay, bila kita nak marking tu, contohnya dekat sini confirm lah ada candle. Buy kan? Candle buy macam ni. Okay, kita akan marking nanti. Ambil. Paling bawah aje, faham tak? Paling bawah. Nama pun SNR. Paling bawah. Paling atas. Yang kau janganlah nak marking sebesar-besar alam ni buat apa, faham tak? Jangan buat masa kau pergi mark bawah aje. Faham tak? Pergi buat, kau pergi buat benda tu karang jadi lu susah bila kau buat macam ni. Keadaan lagi susah, faham tak? Dia mesti akan sentuh paling bawah juga. So, mark paling bawah. Paling bawah. Key level lah macam tu orang kata kan. Mak satu kotak tu. Betul lagi pening ni. Semua benda nak tengok dalam tu. Kita nak tengok dalam ni je. Kalau boleh low risk. Ataupun dah habis minima dah zone tu. Banyak sebesar 30 pip. So, bila dah kita ada zone. Okay. Contohnya bila kita ada zone. Nombor 2 SOP kita is control. Control kita akan pakai. Sorry. Tak ada sorry lah. Memang saja. Control kita akan pakai. H4. So, Misa kata, okay, let's say lah. Ni, let's say daily lah. Kita belajar daily dulu. Nanti weekly semua sama je. Okay, daily. Okay, kita cerita break out dulu ya. Okay. Macam ni dikira sebagai breakout atau tidak? Kalau saya, okay, untuk memudahkan lagi, tapi tunggu korang jawab. Bagi saya, ini tak dikira sebagai breakout sebab dia boleh datang dalam keadaan macam ni. Tapi jaranglah dia bagi macam ni, jaranglah. Tapi bila dia bagi, this is setup ni antara setup yang sangat-sangat menguntungkan lah. Jaranglah dia nak keluar tiba-tiba bagi confirmation tu. Sangat-sangat jarang. Once in a blue moon, masa bulan sekali. Sebulan sekali, dua, tiga minggu sekali, jarang lah nak bagi setup macam ni. So, ini dikira sebagai, ini tidak kira sebagai sebuah breakout. Ini dikira sebagai sebuah setup yang dah bagi kita confirmation lah. Faham ya? Kita akan ambil ni sebagai confirmation. Faham tak? Kita akan ambil ni sebagai confirmation kita. So, ini contoh tak break. Tak break out. Faham? Ini bukan break out. Faham eh? Ini bukan break out. Faham eh? So, contoh break out macam inilah. Okay, contoh break out macam ni. Faham eh? Ini 1, 2, 3, 4. Ini baru dipanggil breakout. So resistance ni dah kira sebagai bukan lagi tempat bila dia datang semula sini. Contohnya, Pry datang balik ke sini, dia tak akan jadi tempat kita resell.
dia akan sell, kalau mungkin dia akan tutup, dia akan turun mungkin, lepas tu kemudian dia akan naik semula. Faham? Dia dah bagi isyarat kat kita lah. So nanti kita akan bagi tunjuk contoh lah. Mesti ada contoh. So ini contoh breakout. Ni break. Ini nanti ada contoh ni kat EU. Contoh ni ada kat EU this week. So aku boleh tunjuk. Tak ada masalah. So tapi ni memang jarang lah jadi. Ataupun sistem ni. Ni takkan jadi problem lah. Takkan jadi masalah. Masalah kalau korang faham macam mana nak pakai multi, nak macam nak pakai time frame. Sebab kalau korang just berpandukan daily saja, korang akan jadi masalah. Korang menjadikan sibuk-sibuk nak tengok empat mata candle lah apa semua. Tapi kalau korang focus on weekly, monthly, kau dah memang tahulah, kau dah boleh expect benda tu memang akan pecah. Faham eh? So misal kata ni dah tunjuk contoh break dengan breakout kan. So dekat nombor 2 ni is breakout lah. Dah settle. Okay, confirmation. Let's say ni confirmation kita. Okay, kita akan tanda candle merah ni ada confirmation kita. Kita akan buat sini. Kat H4 nanti. Okay, zone daily. Tengok kat H4. Okay, bila kita dah buat macam ni, apakah kita dapat, apakah kita dapat kat sini, kat H4 dekat sini lah. Cincai sangat tu. H4 ke macam ni. Faham? H4 akan dapat, kita akan dapat kelihatan seperti ni lah. So bila kita dapat benda ni, kita akan pergi ke M15 supaya kita dah make zone entry kita. H4. Okay. Go to M15 untuk dapatkan entry zone kita. Okay. Faham? Biasanya ke M15 dia akan bagi macam ni lah. Kalau kadang-kadang tak adalah dia bagi dua pun. Kadang-kadang. Tapi kadang-kadang ni saya bagi contohnya kalau ada dua. Faham eh? Contoh kalau ada dua, kita kena faham. Apa? Sabar ni. Okay. Bila ada sini, kalau saya lah. Saya nak tahu valid ke tak untuk kita entry. Saya nak tahu valid ke tidak zone ni untuk entry sell. Contohnya. Okay, macam yang kita nak tahu is nanti kita akan pakai Miss Deep Accurate System. Okay, Miss Deep Accurate. Dekat sini, kita akan pakai. Bila kita nak entry, kita akan ada tiga perkara. Bukannya tiga perkara ni untuk full margin, untuk entry. Untuk entry, mesti akan ada tiga perkara ni. Kita kena ada zone. Zone nombor satu, zone dah ada. Nombor satu, zone dah ada. Okay. Zone dah ada. Faham? Nombor satu, zone dah ada. Nombor dua, kita nak ada cucuk-cucuk. Tiga, kita nak ada Miss Deep Accurate. Okay. Nombor satu, dah ada. Nombor dua, kita nak ada cucuk-cucuk breakout. Faham eh? Nombor tiga, kita nak tengok price datang dalam keadaan Miss Deep Accurate. Miss breakout, Miss. Faham? So, kita ada nombor dua. Dan kita ada nombor tiga. Cukup tiga ni, kawasan tu halal lah, boleh entry, boleh entry. Tak ada masalah, boleh entry. Okay? Kita boleh entry. Tak ada, tak boleh entry. Faham eh? Tidak ada, tak boleh entry. Bukan takat tak boleh pemancing, tak boleh entry. Mamat, tak ada limit, tak boleh entry. Tapi kalau ada, entry lah. Mamat, sebab setup ni mesti terukur. Okay.
So nanti kita akan ada, nanti saya explain lah macam mana kita nak tahu yang ni tak boleh ambil ke, yang ni tak boleh ambil kan. Itu biasanya akan jadi persoalan lah. So saya akan bagi tahu terus nanti macam mana nak, nak ambil kat mana satu je. Faham tak? Faham eh? Lagi simple. So okay, entry part entry dah settle. Sekarang kita nak bincang tentang, nak terangkan pasal, saya nak terangkan pasal Miss Deep Acrylic lah. Okay. Miss Deep Acrylic ni kita boleh sebenarnya lah, benda ni Bira the Guru kita pernah post lah. Tapi saya tak cakap macam ada setengah orang kata benda tu kita tak boleh detect. Ada setengah orang kata boleh. Ada setengah orang kata tak logik lah benda tu apa semua. Pandangan orang lain-lain pula. Masing-masing punya pandangan orang lain-lain. Yang penting kita boleh withdraw $10,000 sehari. Faham tak? Pandangan orang lain boleh, memang berbeza. Tapi yang penting kita boleh withdraw $10,000 sehari. Tak ada masalah. Faham tak? So kita cerita tentang Miss Deep Acrylic ni lah. Okay, 5 minit eh. Okay, end live dulu, nanti kita buat live balik. Nanti kita buat live balik. Oh, dang. Oh, yo. Okay, guys, 5 minit eh, rest. Dan habis lah. Nanti lepas ni, bila analisis tak ngantuk, guys. Serius, bila analisis tak ngantuk. Bila backtest, gentle tak ngantuk. Gentle tak ngantuk. Same lah, ya. Thank you.
Tarik lu, tarik saya semongkok. Yo, chat je. Okay, kita start balik. Kasih. Eh, kat bawah pasang je kon. Apa kau? Aku nak di hari ni aku nak rasa macam Winter Wonderland ni rumah ni. Okay, Aizah eh. What did we used to... macam mana? Jangan buat. Aduh, bela. Dalam hati wanafasi, wanafasi ada. Jatuh ke? Oh. Allahumma sahib. Masih 1,000 guys. Hari ni kita tolong 1,000 orang. Oh, 1,001. Tak macam apa boleh dapat satu tau. Gila pukul pagi. Korang tak tidur ke? Semat. Tukar domi hawa hijau. Husnul kawati wayustas kau. Okay, kita start. Balik. Miss the accurate ni, ikutlah. Ikut korang lah. Nak percaya tak percaya kan. Tapi, kalau aku,
dengan student-student yang lain, benda ni logik. Benda ni logik. Dia, silat dia lain lah. Tapi sifat dia sama. Nampak? Silat dia memang lain. Tapi sifat dia sama. So, contohnya, alamak buruknya lah, ya Allah, Alif, Alif. Okay, first kita faham ya. Benda ni, bagi saya lah, Forex ni, dia programmer. Sebab, kalau boleh kan, dia tak logik orang. Contohnya kan, itu kalau kita tengok kan, no. Eh? Oh, dia trading macam main game tau. Dia tengok nombor dia. Dia tengok nombor dia. Maksudnya kalau diorang entry, misal kata kan, misal kata kalau diorang entry kan, diorang nak entry, contohnya diorang entry kan, diorang mesti tahu nombor mana nak letak tau. Sampai diorang sampai sini, terus jatuh, faham tak? Sebab kalau diorang salah letak tempat, bapak barai siapa diorang, dan diorang ni tak nak loss kalau boleh. Diorang ni kalau boleh tak nak loss. So, diorang mesti benda ni tahu, sampai satu tempat, sampai dalam nombor, satu tempat kawasan paling tertinggi, tempat paling rendah, jatuh. Junam, naik. Faham tak? So, of course kita kena faham yang kita kena entry kat tempat yang sama je. Setiap kali benda tu ada. Setiap kali benda tu ada, kita kena entry kat tempat yang sama sahaja. Ulang. Sebab tu kita dapat entry yang terus pancut. Terus junam. So, misal kata, okay. Okay. Bisa kata, okay, ni resistance, ni support, okay. Faham? Support tembus, okay ni. Support break, focus sell. Sell, cut, resistance. Okay. So, kalau resistance, samalah. Resistance break, focus buy. Okay, so kita tadi belajar support dan resistance. Sifat dia macam mana? Sifat support resistance ni, kita dah jawab balik tak? Support, bentuk dia macam ni. Ni support. Resistance, bentuk dia macam ni. Sell, buy. Tapi kadang-kadang korang ni boleh tahan bangang juga. Betul korang ni. Korang ni boleh tahan juga kadang-kadang. Kau tahu tak? Dia suruh sell kat resistance. So resistance kat mana? Resistance kat sini, Mat. Ha, ni resistance kau. Amat. Yang ni support. Faham tak? Yang ni support. Amat ni support. Kau tak boleh sell kat support. Faham? Kau kena sell dekat resistance. Faham tak? Lepas tu yang kau semat sangat, sell kat sini buat apa? Kau semat sangat kau pun sell kat sini, kau nak sell kat sini. Ataupun kadang-kadang tak sampai situ pun. Memang kadang-kadang memang basically dia takkan sampai pun. Kau pun bingai, dia dapat sini, dia jatuh lagi, kau pun bela. Kau pun cubalah nak sell kat sini. Bila kau sell, dia turun sikit, dia naik balik, kau pun sell lagi. Lepas tu, sampai sini kau pun layer. Kau kata ni dah test resistance. Ni dah test resistance. Kau pun layer kat sini. Sebab kau kata ni dah terus accurate. Ni terus go. Terus go. Tapi cerita ataupun hakikat sebenarnya, dia naik balik. Kau pun sell lagi. Lepas tu dia naik lagi. Naik lagi. Kau pun sampai sini kau full margin.
Kemudian sampai sini dia terus naik ataupun biasa biasanya dia bukannya terus dia bukan turun sikit, dia terus pacak. Dia pacak, kau pun close semua sel kau seperti orang bodoh. Kau pun buy balik dekat sini, buy balik dekat sini, dia naik sampai sini, kau pun post Instagram, dia pun jatuh. Bila dia jatuh, dia pun jatuh sampai sini, dia sell lagi. Faham? Ha, ini biasalah kita lalui setiap hari. Setiap hari kita lalui benda ni. Secara tak langsung kita lalui benda-benda ni lah. Walaupun dia tak datang keadaan macam ni, benda ni lah yang kita akan lalui. Sebagai sebelum kita nak capai konsistensi, sebelum kita nak capai apa ni, capai konsistensi lah. Capai konsistensi, disiplin, kita akan terperangkap dalam benda ni lah. Ni bagi saya market manipulation lah. Dia manipulate kita benda sama je. Dia suruh kita, dia dah bagi tahu berawal, sell. Dia sudah bagi tahu mah, sell. Tapi dia bagi juga perangai babi-babi ni, bodoh-bodoh ni, dia buat juga kepada kita, menyusahkan keadaan kita, membuatkan orang yang tak pernah bersabar, gagal, kantoi kat sini, manusia tak bersabar, gagal kat sini. Sebab dia nak sialkan resistance je, dia suruh kita tunggu kat atas ni je. Dia kata, Alif, kat sini dulu masa saya baru belajar trading, bila saya salah je kan, saya selalu cakap dengan diri saya sendiri, Alif, kau kena sell kat resistance. Alif, kau kena buy dekat support. Alif, kenapalah aku buat sini? Suka cakap lah, saya suka sebelum tidur, kalau saya lost, saya sebelum tidur, saya akan dekat toilet ke apa, saya akan fikir lah, saya akan cakap. Bukannya saya macam stress apa, saya akan cakap muhasabah diri, 24 jam tu saya muhasabah diri. Sebab saya kata, ya Allah, mistake bodoh je. Faham tak? Bila saya buat mistake, saya rasa saya ni manusia paling bodoh. Sebab saya kata, ya Allah, kenapalah aku buat sini? Faham tak? Bukannya kita stress. Stress sebab kita tak jumpa jawapan kita. Faham tak? Ini kita rasa marah dengan diri kita. Sebab apa? Sebab kita bodoh. Saya bodoh. Sebab apa? Benda simple kita pergi susahkan. Ha, kalau stress apa semua, sebab dia tak faham kenapa dia stress. Kenapa dia tak faham? Dia tak faham kenapa dia lost. Sebab tu dia stress. Tapi kalau kita faham kenapa kita lost, insyaAllah kita takkan stress. Kita lagi akan marah diri kita. Kata-kata, jangan dah buat benda-benda ni. Jangan dah buat benda-benda macam ni. Faham eh? Dua perkara yang berbeza. So, inilah mistake accurate. Okay. Kita akan panggil perkara yang pertama ni, ataupun kalau dalam cerita Hantu Kat Lima, dia kata per-per, perkara pertama. Perkara pertama per-per adalah miss. Faham tak? Perkara kedua, per-ke. Ini dipanggil deep. Deep. Ha, selain selepas miss, akan dinamakan sebagai deep. Deep ni bukanlah apa. Korang di ibarat sini lah. Deep ni ibarat, contoh kalau korang fokus sell, kalau korang fokus sell, maka benda-benda ni saya takkan fokus lah. Contoh kalau H4, saya tak H4 atau daily, saya tahu dia nak sampai sini, nanti saya cerita lah. Saya takkanlah kata ini deep. Saya tahulah boleh buy dulu. Tapi ni kalau lower time frame ni, benda ni boleh detect. Tak ada masalah. So benda-benda ni dipanggil deep ni sebab kita tenggelam. Kalau kita entry ke area-area deep, kita tenggelam, floating. Tenggelam, floating tu biasa lah, floating. Ni tenggelam ni memang tak boleh selamat. Deep, dah tenggelam, deep. Faham? Floating boleh selamat lagi. Ni deep, tenggelam, salah. Kau tak sedar kau dalam kesalahan. Kau tak sedar yang kau tengah buat salah. Kau tak sedar yang kau buat salah. Manusia kalau dia lost berpuluh-puluh ribu USD, dia lost beratus-ratus ribu USD, dia lost MC apa semua, semua kerana dia tak nak mengaku diri dia orang dah salah. Faham? Manusia, trader-trader bila dia lost beratus-ratus ribu USD, berjuta-juta USD, berpuluh-puluh ribu, when you encounter your first loss, first big loss or your first big margin call, benda sama, benda simple je. Kerana apa? Kerana kita tenggelam. Kita dah tenggelam dan kita ego untuk tutup. Faham tak? Kita kata boleh lagi. Tapi bila saya dah ajar susu saya kata, hey, bila kau dah tenggelam, kasi tutup je. Tapi kerana loss, kerana kita mengalami loss besar sebab apa? Sebab kita dah sedar, kita dah tenggelam, kita tak nak tutup. So benda-benda ni panggil salah lah. Maksudnya bila kita dah perasan, dah sell apa semua, saya tak sell. Ini barang ni contohnya sedia. Kalau ada store, ada studio-studio saya hantar sell ni. Cikgu boleh sell ke kat sini? Saya cakap, cikgu boleh sell ke kat sini? Tak boleh. Kan kat atas ni, kita nak sell kat resistance. Lepas tu, tapi mana miss deep accurate ni, dia kata. Janganlah fikir pasal miss deep accurate tu. Benda tu nanti jadi sendiri. Faham? Bila dia datang ke arah sini, faham? Kita tahu bila price datang balik sini, kita nak
kita nak, kita mahu bila price datang area sini, dah sampai, dah mula sampai sini, kita bila nampak benda-benda ni, kita dah nampak benda-benda ni, kita tahu yang kita dah boleh bawa. Kita dah baru, kita dah boleh tahu yang ni jackpot, jackpot, jackpot. Macam biasa saya bagi signal kat grup saya, kadang-kadang dekat susu saya, kadang-kadang saya payung ni, setup. Saya kata sini, okay, buy now, full margin. Faham tak? Sebab apa? Saya dah tahu, saya dah boleh bau daripada awal lah. Saya dah boleh bau, dia datang. Saya dah boleh bau kat area sini, kat sini dia, saya boleh tahu. Dia dah on the way, mari. Dia dah on the way, mari. Set ready, hentak full margin, saya kata. Hentak full margin, full VTP. Lepas tu, diorang pun menggila sekarang. Diorang sekarang, budak-budak saya semua, entry layer, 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 layer. Tak sekolah. Betul-betul tak sekolah. So, kalau korang nak jadi budak-budak tak sekolah, trade lah macam ni. Ha, tapi budak-budak sekolah, tak sekolah ni boleh boleh withdraw lah. Boleh withdraw. Boleh withdraw. Ada yang masuk gila lah. Dia macam gila. Ada yang bila MC pun gelak sebab dia kata yang sempat dia kata yang 2-3 hari lepas ni pun dah dah collect banyak. Ada yang dah macam main game. Letak PO kalau boleh. Letak PO kalau boleh. 100 PO. Betul. Tak sekolah dia ni. So apa? Diorang dah boleh bau benda tu. Dah boleh detect benda tu. Yang memang tempat ni memang bagi dia. So, okay. Sekarang kita dah habis Misdi Accurate ni. Apa kata kita pergi ke chai? Dah cukup lah. Sebagi, okay, for now, saya akan kick semua orang yang tak deposit bawah saya. Ya, lepas ni kita akan, saya akan bagi yang dekat chat ni, saya bagi yang siapa yang boleh deposit bawah saya je. So, okay guys, bye. Cik, tak ada lah. Saya bukan macam tu lah. Kau dengar aku apa? Aku ni pemurah. Aku ni pemurah. Relax. Aku bukan macam tu. Kita bagi semua. Okay. Sebab apa tau? Saya punya big goal saya, my big goal, my big why is saya nak, kalau boleh, semua orang biasalah ada income kan. Ha, ni contoh source of income kita. Source of income saya. Okay. Kita akan ada kerja lah. Kalau siapa kerja 9 to 5 kan. Kerja ada gaji tetap. Lepas tu, kita ada, apa tu panggil? Kita ada passive income contohnya. Sekarang ramai lah buat MLM lah ataupun MLM lah, macam multi level punya income. Ada yang buat affiliate, ada yang buat dropship, apa semua tu kan. So ada passive income. Itu dua lah. Kedua. Ketiga, yang sekarang yang tak ada orang yang masalah kat dunia sekarang ni is manusia tak trading. Padahal benda ni mudah. Jadi saya punya big goal is saya nak encourage everyone to trade. Saya nak biar trading ni wajib dalam setiap orang. Setiap orang yang dah berumur 20-an lah, 20 tahun ke atas, wajib ada trading, asas trading. Wajib setiap orang boleh buat, saya punya goal is saya nak biar at least semua orang kat Malaysia ni boleh buat 20 USD sehari. Saya nak biar orang boleh buat RM100 sehari. Because bagi setengah orang, RM100 sehari ni sangat-sangat bermakna. Sangat-sangat bermakna. Jadi saya nak bantu ramai orang boleh buat 20 USD sehari. Cukup. RM100 sehari, enough. Sebab saya nak biar trading ni acceptable by semua jenis lapisan masyarakat. Tidak ada lagi dah bila kita tengok kata, oh, dia buat apa forex? Ha, kita kena, orang tu kena pakai sebuah Mercedes, orang tu kena pakai sebuah BMW. Tidak, saya nak biar air trading ni, orang-orang kampung boleh buat, semua boleh buat. Grab driver semua boleh buat, boleh buat. Dengan cara yang santai, mudah, acceptable. So, this is my big goal. My big goal ataupun the goal that I share with my own teacher is, kalau in Asia kata everyone can fly, maka kita nak buat everyone can trade. Everyone can trade. Tak sekolah pun tak apa. Tak sekolah pun tak apa. Everyone can trade. So bila kita nak pastikan everyone can trade, kita kena ajar cara yang paling bagus. Bukan cara yang paling bagus. Cara yang paling senang. Dan boleh buat duit. Saya senang ke? Saya nak 50 pip ke? Ha, sebab apa saya nak duit? Saya tak nak glamour. Saya tak nak apa. Saya nak buat duit sebab tak biasalah untuk orang-orang yang baru kena trading ni kan, yang masa ya, untuk orang-orang yang baru kena trading, bila dia nak cuba nak belajar nak untuk swing, untuk buat apa-apalah awal-awal kan, dia jadi stres sebab dia perlukan duit. Dia nak beli pampers anak kena pakai duit, dia nak beli bayar tayar bocor kena pakai duit,
Jadi kita kena pastikan orang boleh buat duit setiap hari dulu, dulu sebelum kita ajar orang untuk buat duit nak hold 300 pip ke apa semua itu. Kemudian kita biar ajar orang ni boleh buat setiap hari steady income acceptable. Kita tak nak benda ni jadi stereotype bahawa bila trading kena fokus masa 100% pada trading saja. Bila kita borak tentang trading mengambil masa yang lama, tak ada. Kalau kita tanya, saya boleh jamin lah, kalau kita tanya antara orang-orang hebat yang dah berjaya dalam trading, mungkin kalau kita ada Steve ke dalam ni, kita ada Max ke, kita ada Munir ke, boleh tanya sendiri. Kalau nak berjaya dalam trading, is the first part before you nak belajar macam mana you nak swing ke, you nak buat apa ke. You kena belajar macam mana, you kalau boleh, you kena kumpul as much capital, kalau boleh sebanyak capital dalam masa secepat yang mungkin. Baru you boleh selesa nak belajar macam mana nak swing, macam mana nak relax from position. Swing tu tak ada masalah lah, tapi bila kita nak swing betul nak ambil duit lagi, faham tak? Kita perlu dapat duit capital tu secepat yang mungkin, ataupun steady. Lepas tu baru lah pilih macam mana nak swing apa, faham tak? Duit dah banyak, tapi lagi benda tu tak ada, susah lah. Susah nak terap. So now kita belajar buat duit dulu hari-hari. So, okay. Okay, saya hanya fokus pada pen je. Ya. Allahumma salli salata kabilka wa sallim salama. Ini susah. Mamani ala sayyidi Abraham. Oh, yes, sedikit ada. Okay. Saya hanya akan fokus on this pair saja. This pair bagi saya cukup lah. Dengan diorang punya perangai apa semua, sangat best. So, korang nak set up apa? Nak pair apa? Kita cerita sekarang. Korang nak pair apa? Oh, yo, ramai. Wow, dah atas sampai bawah. Wow, relax. Aku nak baca mana tu? Ya Allah, relax. Stop. Aku cakap stop. Stop. Ya Allah, stop. Okay. Kita nampak. Wah, okay, kita start dengan EU. Blur saya korang ni. Oi, EU ni saya dah bagi dalam video tahajud tu. Saya kata EU fly teruk, saya kata. Yang korang pergi sell ramai-ramai kenapa? EU memang fly. Okay. Oh yo, gila. Fly teruk. Okay, saya hari tu buy masa US election kat sini. Alhamdulillah lah, 300 pip. Saya full margin sepanjang-panjang ni. Sepanjang 70 pip tu saya full margin. So, zero float lagi tepat. So, alhamdulillah, rezeki. So, kita belajar baca storyline like a pro. Faham tak? Cara belajar storyline dengan cara paling mudah sekali. So, first, tak tahulah korang baca macam mana. Tapi, kita tengok macam mana Alif baca. So first kita kata, Alif kata kena belajar, kena mark value SNR kan. First saya akan mark daripada weekly ataupun monthly. Okay, cuba kita mark daripada monthly. Okay. Kita mark daripada monthly. Tengok ya. Okay, kita bagi weekly best. Weekly nampak sikit. Why? Okay. Misa kata, masa tu price. Okay, saya cerita masa tu keadaannya saya entry lah. Ataupun saya akan bincang kat korang entry-entry saya. Yang entry saya post kat Instagram sama-sama ni. Okay. Masa tu price kat sini. So, bila saya nak marking, saya kena marking big movement. So, big movement sini ada. Sini pun big movement. Okay. Sekarang ni, saya tak boleh marking ni. Silap, memang pay. Salah pun siapa? Bicara kali hitam
Silau? Asal silau? Silau. Oh, okay, okay. So sini kita tak boleh marking sebab apa tau. Kalau kita nak mark sebuah valid, sebuah SNR, kena ada ni. Adeh, sorry. Macam ni, contohnya kita nampak big movement. Macam ni. Okay, kita tak boleh mark benda ni sebab ini tengah current price. Tengah price tengah bergerak lagi. Sebab dia boleh tiba-tiba macam ni pula. Faham? So, kita kena make sure price memberi kita sebuah lagi movement. Baru kita boleh mark sini. So, kalau kita nak mark sini, price kena ada lagi satu movement sini lah. Faham? Kalau tak, itu dikira sebagai current price. So, kat sini, saya nak tekankan yang siapa tenda, tenda pula dah. Tenda, tenda ke tinda? Okay. Apa ni? Apa tu panggil? Apa panggil tadi? Tak, aku nak cerita ni. Okay, SNR. Okay. Betul-betul lah. Okay, SNR. Valid by second movement. Ha. Ni semua ni all time frame. All time frame kena patuh syarat ni. Patuh hukumnya. Hukum dia sini. SNR valid by second movement. So, sekarang ni nampak. First movement, second movement. So, sini boleh mark. Faham? Faham, boleh. Okay. So, kita akan mark lah. Okay. Kita akan mark. Kemudian, kita akan pergi ke cari, bila kita ada support, ni penting tak ni? Bila ada support, ada support, kena ada resistance. So, bila kita jumpa support kita, kita kena mark time tu price. Dekat sini kan, contoh, kat sini. So, kita dah mark support. Betul? So, kita kena mark resistance kita. Ni tak boleh mark, tapi dia jatuh. So, kita ambil resistance dekat sini. So, kita mark resistance. So, kita buka candlestick. So, bila kita buka candlestick, kita ambil paling atas. Ni. Paling atas ni. Bila kita nampak, dah dapat semua ni, kita akan turun ke daily. So, bila ke daily, bila kita dah mark, dekat sini kat daily kita dah bagi tahu lah. Contohnya kita kat sini, saya waktu tu kat sini. So, saya nak mark, simple je. Bewoman, bewoman. Done. Okay, so saya mark lah. Okay, kita akan pergi candlestick. Okay, tadi weekly tadi tu, sorry. Kami zone besar sangat. Okay. Daily. Okay. Ni daily punya. Faham? Okay. Sekarang ni kita nak trade. Kita nak hanya, kalau saya lah, saya nak trade bila dia sampai sini ataupun sampai sini je. Ha, antara-antara ni saya tak nak ambil tahu. Antara-antara ni saya pun tak nak ambil tahu. Saya nak trade bila dia sampai sini dengan dia sampai sini je. Terlepas, tunggu sampai sini balik. Faham? Tunggu sampai sini balik ataupun re-entry kat sini balik kerana dah tahu direction dia macam mana. Faham? So, apa yang saya nampak, apa yang saya nampak selama ni dengan cara saya trading is bila kita dah jumpa zone kita kat daily dan weekly, kita kena SOP nombor 2 kita apa? Okay. Control. Okay.
Control eh. Control pakai apa? H? H4. Bila kita pergi H4, kita tengok price. Price. Masuk dalam zone kita. Okay. Dia memberi kita sebuah confirmation. Okay. First of all, I don't want to talk about engulf. Faham tak? First of all, I don't want to talk about engulfing. Maaf, cakap tu terang. I don't want to talk about engulfing. But, this is how I see it. Okay. Ni cara saya trade. Saya akan pakai line chart dan saya akan tengok posisi candle, contohnya price masuk. Bila price datang, dekat sini saya tahu confirmation. Faham tak? Sebab ada rejection. Faham tak? Bila dia buat macam tu, ni rejection ni. Faham tak? Kalau kau dah biasa tengok candle closing macam tu, tak biasa tengok chart, kau tahu lah, ni ada rejection. Tapi bentuk dia closing dia tak cantik lah. So apa saya akan buat is, saya akan tanda ni. Nampak ni? Saya akan tanda benda tu. Sebab candle tu yang reject. So then saya akan betulkan dekat candlestick. So bila dekat candlestick, nampak tak kita dapat apa? Kita dapat candle yang bermula bermula naik tu. Faham tak? Senang je. Pakai line chart tu je. So, kau tahulah, tak payah nak tanya alik mana satu. Pakai macam tu je lah line chart tu. So, bila kau dapat setup ni, jangan risau. Pergi M15. Pergi M15. Pakai line chart. Pakai line chart, guys. So, price keluar kat sini. So, sini kita kena cari big movement lah. Big movement macam ni. Betul. Ni faham tak? Yang valid. Nak valid macam saya cakap, SNR ni, nak valid SNR ni is by second movement. Semua time frame boleh pakai. So, satu, dua. So, sini valid. So, kita ada satu. Okay. Nak entry kena ada tiga. Satu, zone. Dua, cucuk. Tiga, kena ada apa? Miss, if accurate. Tapi sifat dia lain lah. Silat dia lain. Dia datang silat, ada silat gayung kadang-kadang, ada silat buaya. So, cucuk-cucuk ni apa? Faham tak? Ni, kalau kotak kau kat sini kan, kau pakailah logik akal kau sikit. So, kau janganlah fokus benda-benda jauh. Kau tengok cucuk-cucuk. Nampak tak cucuk-cucuk kau? Okay, sini dah ada. Faham tak? Dah ada breakout. Mak sini pun cucuk-cucuk juga ada breakout. So price dah breakout. Semua cucuk-cucuk kau miss. Benda-benda ni deep lah. Kalau kau fokus buy, ni cerita kalau kau fokus buy. Kalau kau fokus sell, and contohnya kalau kau fokus sell, and benda ni tak dikira sebagai deep lah. Dia pakai accurate. Mak, tapi sekarang ni kau nak fokus buy. Maka bila kau fokus buy, kau jangan janganlah kata, kau janganlah jadi bingai kau cakap kau pening apa. Kalau kau fokus buy, fokus on the direction. Fokus buy, dan kau akan anggap yang ini semua adalah deep. Kalau kau cuba nak buy, sebab apa? Sebab ada contohnya resistance kan. Buy kena kat support bang, buy tak boleh kat resistance. Buy tidak boleh di resistance. So, entry accurate. This is accurate. So, tiga syarat. Kena ada zone 1, nombor 2, nombor 3. Cukup 3, entry. Korang nak full margin ke apa ke, itu suka hati korang. Tapi kalau aku full margin je. Kalau aku. So, apa kita buat, kita nak tengok betul ke tidak betul lah. Zero float tak zero float lah, betul. Okay. Buka candlestick. Okay, kita ambil paling lowest. Sebab apa ni SNR kan? Aduh, Allah. So, dia sampai situ, aku ada teknik lagi. Kau jangan main-main. Aku ada teknik, kau tak kehidupan, kau relax je. So, bawah ni, kau boleh entry, buy, full margin. Macam aku selalu buat. Okay, buy, kau buy.
So, mana resistance kau? Resistance terdekat kau sini. Ni resistance kau. Okay. Sekiranya kau nak buy, kau kena buat lagi satu resistance. Sebab apa? Sekiranya tembus lagi. Okay. Kau kena ada tiga kotak. Ha, nampak? So, kau kena tengok yang price. Ni support. Ni support. Ni resistance. Pada awalnya. Lepas tu, price dah jalan. Pecah resistance. Dan mencari resistance yang baru. So, area ni adalah resistance kau. Faham? So, bila resistance dah break, kau kena buy dekat support. Price datang balik, kau buy lah dekat support. Bila dia datang balik, masuk dalam kotak, semua kotak-kotak kau ni, kau full mah? Full margin saja. Faham? Ha, itu contoh. Ini satu contoh. Ha, butterfly lah. Ha, setup ni aku ambil, betul-betul tak ambil 50p. So, sebab time tu aku memang nak tunjuk ke Instagram yang setup aku, setup Alpiao Alpadu. So, aku nak tunjuk ke orang yang memang aku hold time tu sampai sini. Time tu aku live trade dengan kawan-kawan perempuan aku. Dengan Ila, dengan Ika. Dia orang tengok lah macam mana aku margin. Baru jumpa, baru first time lepak. Aku dah full margin depan orang yang baru aku first time jumpa. Faham? Orang aku baru first time lepak dengan orang kat kedai makan orang, aku full margin dekat depan orang. And aku paksa dia orang full margin. So, I'm very confident. Bukan nak cakap apa, but confident lah. Kena confident. So, pada esoknya, keesokan harinya adalah election day, yes. Election day, kemudian price datang balik, retest. Dia keluar, time tu dah close lah. Saya tak fokus sell pun. Saya betul-betul fokus direction dia nak buy. Bila datang balik, sini tetaplah support. Faham tak? Sini tetap support kau. Faham tak? Support dengan SNR kau. Kan? SNR kau. Dia takkan berubah. Kau takkan berubah. So, dia tak ada bagi aku. Sistem fresh tak fresh ni tak logik bagi aku. Ini aku lah. Sistem fresh tak fresh ni tak logik. Sebab yang penting, aku nak tahu SNR tu valid tak valid. So kalau SNR tu valid, bila dia sampai tempat tu, dia akan bagi confirmation ataupun dia tak bagi confirmation. Tapi sekarang ni aku nak tahu valid tak valid je SNR tu. So bila aku pakai valid tak valid, zone yang valid tak valid, lebih memudahkan kerja aku dengan student-student aku. Sebab apa? Kita tahu. Kita nak tengok ada confirmation tak ada confirmation. Simple. So SNR tu boleh pakai banyak kali. Nampak dia datang balik. So nanti kalau datang balik dari sini, kita tahu ni boleh ready untuk buy kalau dia bagi confirmation. Faham? So, lalu aku pun buatlah perangai tak sekolah tu. Aku pun live trade EU ni dekat masa presidential tu. Sampai sini aku buy for margin. Okay, time pun macam ni. Keadaan dia. Okay, keadaan dia macam ni. Time tu. Ni support, ni resistance. Lepas tu, resistance dah tembus. Dia cari resistance yang bar. Resistance baru sebab jatuh kan. Kemudian dia break lagi resistance, smart terbaik. Tunggu dia retest support. Dia masuk kotak sini, kau full margin saja. Walaupun nampak tak logik, kau full margin je. Memang dia tak pakai logik kat ni, tapi dia berulang benda yang sama je. Kau full margin. Kau full margin je. Okay. Kemudian saya suka EU ni sebab saya dah cakap pasal EU ni. Ya Allah, 2 bulan saya cakap sembang EU. Sekejap kita sembang GJ dengan GU pula. Ha, sebab 2 bulan saya cakap benda ni kat live. Saya cerita pasal EU, GJ ni 2 bulan lah. Apa dia nak pergi, mana dia nak pergi, mana sampai, lepas tu mana nak jatuh. Dia cerita lama lah. So, saya nak cerita why benda ni. Nak kena cerita why. Okay. Now, price dah gerakan. Now, kita tengok pada yang this week ni. Let's talk about what happened this week. Saya bagi tahu semua student saya, sell, jangan sell EU, semua fokus buy. Fokus buy, fokus buy, fokus buy, fokus buy, fokus buy. Sell, gelak-gelak ke, nama. Sell boleh, tapi dia datang kejap ke. So, why time tu kat sini, macam ni. Okay. Kita let's say, hari ni ada apa? Sabtu kan? Sekejap, kat kena stick.
So Jumaat, Khamis, Rabu, apa? Selasa, Isnin. Okay, kita start NUC daripada Isnin lah kan. Daripada sini kita start analisis. Okay. Contohnya ni buka market kat sini lah. Buka market waktu ni. Minggu ni. So, waktu tu. Waktu tu market macam ni. Ingat tak siapa yang masuk kelas tahajud yang first kali saya bagi signal union. Kata union. Okay. First saya cakap macam ni. Okay. Time tu price dekat sini. Time tu price kat sini. So, saya buat macam ni. Saya kata sini buy. Walhal main ramai gila kat sini nak target sell. Sebab apa nanti kat sini adalah engulfer. So sini kita target nak buy. Sebab apa big movement yang kita ajar, saya ajar. Sini mak. Faham? So sini ada, benda tu ada. Walaupun ketok pun ada. So kita mak. Be was new. Temak. Okay. Si kuninam hati wanapasi, wanapasi di alami kuninam. Okay. Price time tu kat sini. Masih saya bagi setup. Price time tu kat sini. So, waktu tu semua orang dapat sell kat sini. Okay, price terus naik. Semua dapat sell kat sini. Lalu saya kata kita akan buy kat area sini. Saya bagi signal SL 15 pips. Okay. Lalu price pun masuk. SL-nya saya dah bagi tahu siap-siap. Saya punya start is SL 15 pips. Kalau follow money management yang saya bagi, kita memang layak tambah emergency 10 pip. So sini dia akan nanti saya akan kira dia akan dapat dalam 18 je kot. So semua orang hari tu buy full margin. Sell full margin sini. Dapat. So kat sini kita dah nampak price. Kenapa sell sini? Okay, I'll let you know why. Ni kita kena baca daripada storyline ni monthly tau. Okay, jap, kita copy atau tu. Kita copy buy dulu. Okay. Kenapa dia nak buy sampai situ? Because kalau kita tak weekly, weekly punya zone besar. Atas tu, faham tak? So, tengok. EU ni. Faham tak? Dia kalau boleh, dia perlu. Nampak? Kalau kat daily punya, kotak tengah ni kena guna juga kan, guys. Kotak tengah ni sangat bermakna bagi saya. Kalau kita nak cari, kita nak tunggu confirmation, kita kena at least biar price ni, biar sampai area kotak tengah ni, titik tengah dia. Dia punya middle point tu. So nampak tak? Price tetap nak kejar that middle point dekat daily. Selagi tak sampai, price nak rally lagi. Price nak rally lagi selagi tak sampai tempat tu. Faham kan? So that's why dia naik. So saya tahu saya boleh hold buy. Okay, kenapa yang terjadi sell kat sini right now? Kita boleh bagi reason to every movement. Kenapa boleh terjadi sell kat sini? Okay, ni setup ni tak silap saya is from monthly. Okay, eh? The monthly. Okay. First, ada monthly ni. Okay, monthly ni lain sikit je. Kita boleh ambil terus ni. Lepas tu sekarang ni jatuh ni kita ambil. Kita ada resistance, kita ada support. Okay. Sebab kalau dia jatuh tu kat, dia bergerak kat monthly tu penting lah, betul tak? Sangat penting kalau dia boleh bergerak kat monthly tu bagi satu tempat yang besar. Penting lah. So kita bagi reason, kita cari faham challenge cerita dia sini. Okay. Sekarang kita nampak monthly view zone. Sekarang ni yang terbaik ni. Dia bagi confirmation candle. Ataupun dia bagi penukaran arah. Silap. Bukan confirmation candle. Penukaran arah.
Nampak? Penukaran A, R. Faham ya? Penukaran R. So, kita ambil lah candle tu. Apa ni? Kawasan tu. Untuk mak. Pun apa? Ni charger tu kat sini. Kat atas kat tinggal. Nak tahu mana satu candle mak, itu buat macam ni. So, kita ambil lah. Candle tu. Okay. So, bila kita pergi ambil kat monthly ni, kita carilah dekat, kita cari zone entry kat mana? Kat daily. So, bila kita kat daily, kita tengok. Ni saya dah payung kat IG story lah. Eh, IG story. IGTV. IGTV, serius. Saya kata, tajuk dia, saya tulis read it like a pro. Mak saya tulis read it like a pro. So, saya kata, ni. So, saya kata time tu saya bagi tahu yang pasal sell ni lah. Sebab time tu pun saya dengan saya sell kat sini. Masa nak election tu lah. Sebelum nak election, 1 week ataupun 2 weeks before election. So, why? Because of price keluar kat sini. So, kita kena check bid movement lah yang valid. So, sini ada bid movement. Macam mana nak validkan dia? Is because second movement. Mak, so dia jatuh. Faham? Okay, tu done. Tu dah pernah saya explain dekat IGTV, nanti korang tengok video tu. Now, I nak explain pasal yang terjatuh yang ni lah. Yang ni. So, yang ni pun sama lah. Juga, kita tengok. Atas ni tetaplah ada big movement. Faham kan? Daily. So, bila kita buka, kita tengok ada highest dia. Nampak. Satu zone valid, ni valid, ada cucuk-cucuk, so dia boleh entry. Sini pun valid nak entry sell sebab ada juga cucuk-cucuk. Faham? Second movement ada, second movement ada, sebab tu dia turun. Dia tu turun. Faham? Kemudian bila dia turun, dia tinggalkan apa? Dia tinggalkan penukaran arah ataupun kat mana? Ha, senang je pakai macam ni. So, bila ada penukaran arah dekat daily, penukaran arah candle, ada candle penukaran arah dekat daily, ada confirmation, kita pergi ke H1 untuk entry. Faham tak? Dekat kawasan SNR yang valid. Faham tak? SNR. Saya klik kat SNR. SNR yang valid. Sebab ni SNR. Dia tinggal confirmation, kita balut. Faham tak? So ni SNR. Dia tinggal confirmation, balut. Dia tinggal confirmation, balut. Faham tak? Ni saya tak nak. Faham? Very disciplined. So, pergi H1. Pergi H1. Okay. Mat, apa ni? Kalau price keluar kat sini. So, kita tahu kita kena check bid movement. Okay. Ni bid movement. Atas ni. Confirm. Lepas tu kita kena ada satu dah, nombor satu dah ada. Nombor dua apa? Cucuk-cucuk. Ni apa? Cucuk-cucuk. Ada break out. Miss. Break out dah ada. Miss. Ah, yang ni kau fokus lah. Kau suka hati kau nak panggil apa lah. Bagi aku takkan trade pun buy ni kat sini sebab saya sakai. Baik aku fokus pada tu sell. So benda-benda ni bila aku fokus sell, benda-benda ni semua aku panggil miss. If accurate. Sampai sini accurate. Faham? Anda faham tak? Faham tak? Dapatlah sell ni. Oh, dapatlah sell ni. Dapatlah di sell. Faham? Lepas tu kalau kita control di H4, aha, ni. Nampak? Ni highest kan? Contohnya paling atas. Okay, tu resistance lah, betul tak? Itu resistance.
break, break out. So ni pun bila dia turun, ini resist, turns. Support mana? Support kat sini lah. So bila dia break, resistance kau, batu dia jumpa resistance dia, turun, dia ada retest, support. Dia datang balik dekat kotak ni, kau full margin. Dia datang balik kat sini, kau full margin. Dekat mana-mana time frame boleh. Ni time frame apa? H4. So bila kita tengok, apa kita nak tengok dalam zone tu is, right now, bila kita nak re-entry, kita dah tahu dia nak naik, dia nak naik sampai, dia nak naik sampai atas ni kan. Dia naik sampai di tengah tu. Sampai sini. Usah cerita apa pula mula explain. Okay, dia naik sampai situ. Okay, dia naik sampai situ. So, apa kita tahu, bila kita tengok H4 ni, yang kita nak tahu is, macam tadi saya tahu, okay, kalau kita nak tahu resistance, kita ambil lah. Tak payah ambil besar-besar, kecil lah. Kau tahu, resistance kau. Resistance kau. Takkan besar weh, resistance kau. Kau ni pakai sekolah ke tak? So, ni support. Macam mana tahu support? Simple. Okay. Ada kotak lagi tu. Sini. Ni movement kan, so ni resistance lah. Faham? Tembus, mencari resistance yang baru. Tembus lagi, mencari resistance baru. So ni resistance, resistance, support. Resistance, dah break, buy dekat, support. Faham? So, bila kita dah marking zone kita ni, kita pergi lah M15 ke, nak cari entry je lah. Kat sini kau macam-macam skill kau boleh buat. Ni support kan. Resistance mana? Ni resistance. Tembus lagi, tembus lagi, ni resistance lagi. Faham? Buatlah besar-besar ni. Faham? Support sampai full margin. Sampai lagi biar turun. Break. Break apa ni? Ni resistance betul tak? Bila break out, dia akan jadi support. Datang balik. Buy lah kat support tu. Okay, ada apa lagi? Korang nak? Habis satu jalan cerita. Apa boleh cerita kat korang? Letih, buih, pui. Memang dah sampai bibi aku dah keluar yang mana putih-putih ke tak? Kalau keluar putih-putih kan, gol malas tau. Boring aku boleh isi. Aduh, benda cerita gol tu dah cerita bulan lepas lah. Try buat satu mapping tu istin. Alah, relax lah. Nanti korang belajar dengan aku bagi lah mapping. Kau dah nak test aku kat sini. Nama. Kita terchat sini dulu. Story cakap apa? Live cakap apa? Mati. Tapi kau pakai phone apa? Oh, kau pandai cari follower. Macam mana orang promote? Ramai lah. Eh, ni dekat mana? Oh. Oh, GA. Oh. Saya minggu ni tak trade sangat. Saya jujur sebab saya sibuk nak pindah rumah, tapi saya banyak bagi setup kat student-student saya lah. So saya bagi GA, saya ingat lagi GA sell. Oh mantul. GA sell saya bagi. Why? Why Alif? Why? So bila saya buka weekly, saya tengok sini. Bila saya buka weekly, faham tak? Time tu minggu ni kat sini lah. Ni minggu ni. Minggu ni time tu kat sini buka market
minggu lepas lah. Minggu lepas saya dah bagi tahu GP ni right, nak sell tu. So dengar, masa tu minggu lepas kat sini. So apa saya nampak is, saya nampak ada big candle sell kat sini. Ada big candle sell kat sini. So saya tahu, oh, kalau weekly boleh bagi candle besar macam ni, maksudnya sangat-sangat ada big reason why. So apa saya buat is, saya terus mapping. Okay, saya dapat setiap kejatuhan mesti ada sebab. So saya akan tahu, saya akan cuba fahamkan apa sebab kau jatuh. Kau faham lah, saya akan baca terus apa sebab kau jatuh. Okay, kau baca. Faham? Ni pun dah, budak-budak webinar pun, yang first pun dah saya dah cakap, Isyaz dah AGA. Kalau ada Erol, Syahrul time ni, dia pun tahu saya dah bagi tahu pasal GA ni dekat dia lama. So, itu weekly. Lepas tu kita kena cari support kita. Support kita dekat Disney boleh. Sebab apa? Valid. Tapi tak semestinya dia akan buy. Tak semestinya akan buy. Sebab dia boleh tembus. Sebab apa? Weekly cakap sell. Dia boleh cari di sini juga. Sungguh, so, macam mana pun kita tunggu dia bagi confirmation. Mungkin kalau dia nak buy pun, yelah dia nak buy sampai sini ke dia. Sini ke dia. Sini ke macam tu. Depends. So, right now, sini kita dah tahu valid. Sebab apa? Ada second movement. Okay. Right now, macam mana saya boleh bagi sell yang sini? Saya boleh bagi tahu. Saya pelik kan. Ada siapa ni ya? Nama dia? Ikhwan, I think. Ikhwan, budak PC saya. Dia bagi sell. Tapi awal sangat. Lepas tu saya cakap atas lagi. Tapi tak apa. Dia nampak apa saya nampak. Cuma dia tersenyum sell. So, sekarang kalau Ikhwan ada dalam ni, Ikhwan ada dalam ni, Ikhwan boleh tengok kenapa. Why? Sebab dia seorang je entry GA, tapi tu kesian dia dalam grup PC saya, dia seorang je entry GA. Lepas tu tak ada siapa follow. Lepas tu saya pun teman dia entry satu lot. Saya pun teman dia entry satu lot. Tapi sebenarnya dah tahu dah atas lagi. Lepas tu bila sampai waktu tu atas tu, saya entry lagi. Tapi dia cuba faham bigger time frame ni. So, apa saya dapat is price. Okay, macam ni. Ni second movement. So ni valid. So, bila saya mapping, saya akan bercakap dengan diri saya. Oh. Saya akan bercerita dengan diri saya. So, bila dah sampai sini, dia tinggalkan penukaran arah. Okay. So, saya akan ambil terus candle tu. Kawasan ni. Okay. So, saya tahu lah mana satu nak ambil. Saya ambil sini. So, kalau weekly, kita pergi H4. Kanafi. Okay. H4. So, bila kita tengok. Cool price kat sini betul. So, kita nak check big movement yang kat atas. So, kita tengok yang valid. So, sekarang ni kita tengok sini. Big movement ni yang terdekat. Kita mark je dulu. Mark je dulu. Nak tahu valid tak valid? Is by second movement. Faham? Mark je dulu. Mark sahaja dulu. Okay. So, korang mark. Ambil highest je. Ambil highest je. Okay. Kemudian, kita nak tengok ada apa? Kalau kita fokus buy, fokuslah buy. Kalau kita fokus, fokuslah sell. Betul. So, situ tempat kita nak entry. So, satu dah ada. So, fokus pada area sini. So, ada tak breakout? Cucuk-cucuk. Ada tuan. Ha, break out. Miss ada tak? Miss. Faham? Dia gagal untuk retest. Miss tu dia gagal untuk retest lah. So, now, tiga-tiga tu syarat dia cukup. Zero float tak? Okay, mat. Settle zero float. Satu lagi, this is weekly setup. Weekly setup, kena pakai H4 confirmation. Untuk zone. So ni H4 zone entry. Lepas tu bila dia masuk dalam zone H4 kita, dia perlu bagi lagi satu confirm mixture, penukar arah. So bila kita tengok kat sini, dia bertukar arah tak? Okay, dia bertukar arah. Dekat tempat yang kita expect dia bertukar arah, dia bertukar arah. Dia bertukar arah. Kita pergi M15. Kita pergi M15, kita tengok price.
keluar kat mana? Price keluar kat sini. So kita check big move, big movement. Big movement kena ada, nombor satu dah ada kat sini. Dari sini, sangat terdekat. Tapi kalau dia tak sampai, itu biasa terjadi. Kita boleh anti je. Bila dia betul, price datang, bagi breakout. Sini dah tercucuk. Faham? Breakout, miss. Kalau dia sampai, bagi saya, dia saya entry lah. Sebab sini dia accurate. H4. Faham? H4 dia accurate lah. Datang, breakout. Sini resistance. Sini support. Dah breakout jadi resistance. Sini apa? Sini support lagi. Entry. Satu. Lepas tu saya tak faham kenapa ada seorang consultant saya tu dia pergi boleh pantai pai kat sini. Hmm. Ya Allah, astagfirullahalazim. Kenapa kau pantai kat situ? Kenapa kau nak pantai kat sini? Why? Because of korang sibuk tengok daily lah. Faham tak? Kenapa korang nak pantai sini? Faham tak? Ni memang support. Memang support tau. Faham tak? Sebab apa? Semua cukup. Ada second movement. Semua cukup. Tapi kau kena faham. Setup ni jalan setup weekly. Bila setup weekly, dia kena sentuh weekly balik lah. Nampak tak dia sentuh weekly balik? Nampak tak? Faham tak? Kena sampai. So fokus. Bila kita baca jalan sendiri, kita jalan baca dengan cara yang betul. So now, that is why GA sell. What I told GA sell is, faham? Next setup. G-U-D-Z-E-J-E-J macam mana nak buat test? Gold no CMB ni nak pay apa ni? Siap-siap baik. GBP share baik. GBP share memang terbaik. Dia sangat-sangat rare. Student saya seorang dapat setahun ni. Okay. Weekly kita ambil zone kita macam ni. Faham? Kita ambil zone kita. Okay. Price kat sini. Kita tak boleh lah mark sini saja. Kita tak boleh baca macam tu. Kita kena baca macam asal kau jatuh eh. So kita kena macam ni. Dia jatuh sebab belah kiri dia lagi. Dia jatuh besar sebab ni. Kau jatuh sebab kau dah break out sini. So kau dah retest sini. Kau tinggal confirmation lagi. Faham tak? Sebab tu kau jatuh. Faham? Kemudian dia bagi confirmation penukaran arah. Faham? So now kita buka MSD sebahagian dari paling atas kat situ. Kita ambil sini. Ambil je lah. Tak ada masalah. Gauge 4. Okay, H4, kita tengok kat sini saja. Okay. Kita tengok. Price. Keluar kat sini. Betul. So, kita kena check big movement yang kat atas. So, tengok kat sini ada area big movement. Okay. Senang. Faham. Penukaran arah. Sorry. Tak boleh belajar korang macam tu. Kena baca sini. Belajar pakai agen lancar. Kita akan pergi M5. Okay. Ini ke tempat dia.
ni terlalu dekat, faham? Terlalu dekat. Satu lagi, kita nak check movement yang valid. Kita ada satu sini. Satu lagi kalau kita belajar movement turn. So, nampak tak? Ni valid, ni valid. Saya akan ambil, buat kotak tu. Settle. Settle, cikgu. Settle. Faham? Datang balik. Settle ke tidak? Okay, ini yang setup yang peninya. Ini tak nak. Ya, tak, ini setup yang atas tu. Sel yang terjadi latest. Sel yang terjadi latest tadi H4 tak siap lagi. Duk cerita benda lain pula. Okay. So sekarang ni, yang ni dah pakai. Ni dah pakai, betul tak? So sekarang ni, kita nak entry big woman yang terdekat. So sekarang kita ada ni. Okay. Kenapa saya tak nak ambil sini? Satu reason je, saya kenapa kita target atas ni terus. Because, sini. So sini dah second woman, sini valid. So, sini, kalau ada dua sini. Baiklah kita jangan ambil ni, baik kita fokus atas ni terus. Faham? So, kita ambil atas sekali terus. Zone H4 dia. Ambil saja. Sebagai zone. Betulkan di candlestick. H4 punya weekly setup. Takkanlah kau nak turun entry pun. Faham tak? So, ambil atas sekali. So. Atas sekali. Okay. So, dia telah masuk. Zone weekly kita bagi. Oh, nama. Sorry. Tak boleh tunjuk pakai yang graf ni. Dia pakai line chart. Pakai line chart je senang. Dia bagi penukaran. Penukaran arah man. So dia tukar arah. So bila tukar arah, kita nak ambil. H4 pergi mana, Fi? H4 pergi M15. So, kita pergi M15. M15, kita tengok. Movement, movement lah. Kalau pas call itu, kita nak cek movement yang ke atas, yang valid. Second movement, valid. Nombor satu dah ada. Nombor dua apa? Cucuk, cucuk, break, miss. Okay. Full? Full margin saja. Full margin saja. So, kita dapat tahu yang atas ni, ni saya ajarin, saya ajarin tila. So, korang akan ada resistance dan korang akan ada support. Faham tak? Lepas tu, bila dia break, faham tak? Komak lagi ni pula. Nah, lepas tu bagi dia retest, resistance. Faham? Bila dia datang balik, kalau aku terus full margin dia kat sini. Kat sini dengan sini pun tak banyak kot protein. Biasanya aku. So then, ya. Kalau saya buat kotak-kotak kehidupan ni. Okay. Okay, now kita lihat price. From resistance, break support, dia suruh fokus sell. Bagi dia retest resistance.
breakout balik, pump, breakout balik, sampai balik ke kotak ni, dia masuk balik sini, kau full mah, full margin saja. Faham? Style dia set up GPU GPU chain so ada korang kita ni. Alhamdulillah, cari yang dia. Okay, faham bro. Okay, dia ni. Anak ID tu saya tak seman. Seman bagi saya tahu tak nak. Lain. Kotak oh. Baik saya ajar korang kotak-kotak. Lupa. Ah, kotak F5 dah tidur aku gila. Esok aku nak pindah barang sial. Faham tak? Kotak aku nak pindah barang. Aku kena pindah barang naik lori. Kotak momentum okey. Kotak-kotak momentum. Okay. Kotak momentum ni hanya boleh pakai untuk bug. Contohnya, dia cakap setup. Untuk kotak momentum dekat USB card lah. Rip sikit. Guys, siapa yang masuk kelas tangan tu, nampak tak dia kena mana? Dah kena line saya, ma. Nampak tak saya bagi signal tu? Dah kena line saya, ma. Hey, Sol. Kita kena line, ma. Macam zero float itu marking kena line mah goal jatuh lagi so abang memang abang Mr. Zero Float lah. Okay, so apa yang kita boleh buat bila kita ada kotak momentum sekejap, kita cari setup sekejap dengan makanya. Cek setup buy di person. Cek setup buy. Contohnya tapi buy yang tak support lah. Okay. Single. Okay. Sini. Tapi kena cerita the whole storyline dulu lah. Okay, jap. Tak sekolah. Okay. Ni. Okay, so sini valid lah mark. Okay, dia dah paling bawah tu. So, mark. Okay, kemudian ditinggalkan sebuah penukaran arah. Faham ya? Tak apa. Ambil candle tu. Very hard. Take it. Pergi ke. H4. Oh, sedap lah NC3 ni. Mantul. So, price keluar kat sini. So, kita nak big movement yang terdekat. So, kita tak boleh lah mark sini dekat sangat. Faham tak? Tak sekolah. Korang boleh je nak mark, tapi macam buat apa korang nak trade? Setup yang bodoh ni, setup yang tak fly-fly ni. Faham tak? So, apa yang kita nak buat is, first, kita akan mark sini. Bagi saya. Sini. Faham? Satu dah ada, nombor dua, cucuk-cucuk. Breakout. Miss. Faham? Itu kita target buy. So, dekat sini. Ya Allah. Sorry, dia tinggal confirmation kan? Tadi. Betul tu. Ya betul lah tu. Ya betul lama. Kita bagi setup lah. Faham. Okay.
tunggu bawah ni. Tunggu dia bawah sampai, sampai sini dulu guys. You can, korang tunggu dia tunggu bawah sampai sini, korang boleh entry buy. Ini jangan lagi, sorry ya. Tunggu bawah ni. So, aku terbayang set up lah. Type 2. 2. 3. Yang ni kenapa dia entry? Sebab dia baru masuk zone. Kalau kita tengok lower time frame, dia sampai kat cucuk-cucuk. Nampak? Cucuk-cucuk. So, dia akan naik, tapi naiknya sifatnya sementara. Kalau dia nak, kalau kau macam ni, kalau kau buy kat sini, dia naik tapi sementara. Nanti dia macam tu. Bersama sekarang, dia dah sentuh sini, line ni, dia naik. Nanti dia jatuh. Investor standard lah. So, macam sekarang. Dia akan naik, probably, sampai sini. Jatuh lagi. Okay, so you can. Tak boleh bagi contoh satu kotak momentum. EJ lah itu ada. Sharp tak sharp? Ha, ini dah berhenti lah. Ha, ni cantik. Ni dah sampai support. Faham? Ni dah sampai support. Faham kan? Eh? Kawasan ni dah sampai support. Dah valid untuk buy. Contohnya, dekat H4 dah, dah ada confirmation. Dia nak tukar arah. Okay, ada tak? Okay, ada. Secara ni nak bumerahkan je. So, kita akan ambil candle ni. Kita akan bagi M5. M15. Okay, M15. Kita tengok. Okay. Satu. Dua. Breakout. Miss. Okay. So, korang boleh entry. Okay. Tu kalau korang pakai setup biasa. Okay. Contohnya kalau setup tu dah memang nak buy. Korang pergi je. Tengok. Benda ni memang berulang. Kita akan buat kalau buy. Tak percaya. Tengok je. Macam mana saya dapat. Hari tu saya bagi signal buy tau kat sini. Is macam ni. Bawah ni confirm dah support. Betul. Atas ni resistance. Faham kan? Di kawasan ni resistance. Candle ni ingat tak ni? Okay. Price masuk dalam kawasan resistance sebagai candle yang momentum. Dia tak reject terus. Kalau dia betul-betul mau sell lah. Ini barang, kalau dia betul mau sell lah. Dia akan serup macam tu. Dia tak akan tinggal, dia akan masuk, dia tinggal shadow. Price datang balik, jatuh. Sekarang ni, ini barang tarah reversal. Ini barang kalau dilukis pun, dia tak ada reversal pun. Faham tak? Reversal kena sini. Itu. Faham tak? Sekarang ni tak ada bagi benda tu. Dia bagi macam ni, dia terus drop. Dia terus drop. Momentum. So, bila ambil ada candle macam, ada benda macam ni, dekat setup yang baik. Nak mudahkan kerja korang, simple je. Macam student-student saya, simple je. Saya ajar ambil candle sebelah.
Dia masuk je dalam ni, kofu majin. Lepas tu bila benda tu dah settle, okay. Momentum, ni teknik candle kotak momentum. So, macam aku ajar. Full margin. Kalau pakai kotak momentum, kau boleh dapat full margin kat sini. Dan korang kalau pakai kotak-kotak ajaib, korang boleh dapat full margin dekat sini. Ni, sebab apa? Kalau kotak-kotak ajaib, kau kena buat macam ni. Kalau kotak-kotak ajaib, nampak tak? Ada macam-macam cara nak pakai kotak-kotak alih ni. So, kalau pakai kotak-kotak ajaib, kau kena buat macam ni. So, kau tahu yang price. Breakout resistance. Datang ke support. Buy. Masuk kotak ni boleh full margin. Masuk kotak ni boleh full mah. So, guys. Okay, TP saya ambil 50 pip je. Oh, ya. Okay. Kotak-kotak hitam. Okay. Please. Okay, korang macam ni. Saya baru ajar budak-budak ni. Baru ajar untuk bagi mudahkan training diorang. Sejak kelas tahajud saya ajar ni. Okay, kita tunjukkan EA lah. Ngam. Soy. Okay. Last ni guys. Afi nak mati je. Okay. Contoh kita kat sini kan tu. Human. Kita ambil lah paling bawah. Okay, kemudian kita akan pergi ke H4. Okay, contohnya kita ambil setup ni ya, sebab yang ni tak siap lagi. Tapi nak naik tu, insyaAllah. So, okay, kita baca dari sini ya. SNR takkan berubah, dia bukan pasal fresh tak fresh bro. So, kalau kita baca dari sini, kita baca di sini, kita tengok. Second moment, first moment. Mark lah situ. So, bila dia dah masuk, apa yang kita nak lihat is dia bagi confirmation. Ada perlu ke arah. Faham? So, kita akan marking dekat cari zone kita dekat H. Bila kita check ke H4, kita akan lihat cantik gila setup ni, perfect. Ini yang saya suruh semua orang full margin dan tu, gila babi ni profit ni. Wow, mantul. Okay, price keluar kat sini. So, di woman mana? Okay, sini ada. Jadikan macam mana? Satu, dua, okay, faham. So, done. Satu dah ada. Dua, cucuk. Dua, tiga, break up, miss. Done. Faham. Okay, apa yang kita nak buat is, sekarang ni, macam mana nak elakkan korang tak entry kat tempat yang haram? Okay, sekarang, ni, kotak ni, kau buat sini, kau buat warna hitam. So, dekat sini, dia dah terang-terang tunjuk. Kalau kau entry tempat warna hitam ni, kau memang bodoh lah. Sebab dia hitam. Nampak? Kau nak entry tempat hitam ke? Nampak? Tempat yang kau kena entry, kau letak warna ni. Warna. Kopong. Saya suka warna tak ada. Saya tak suka feel. Okay. Buang dulu siap-siap. Kawasan-kawasan yang cucuk-cucuk. Ni cucuk-cucuk, kau buang. Kau buang je. Bukan buang, kau buat warna hitam. Kau buat warna hitam, sintai hitam hati kau.
Kau buat warna hitam sehari-hari hati kau. Sebab dahulunya selagi price tidak sampai kawasan putih, maka yang hitam ni kalau kau entry kau memang bodoh. Tapi lepas dia dah santau kawasan putih, dia sampai balik kawasan hitam, kau kena full margin. Dan okay, lawan time frame. Okay, pergi lawan time frame. Tak ada masalah. Okay, pergi lawan time frame ni lah setup dia. Apa yang terjadi? Apa yang kita boleh nampak kat sini? Dia buat benda sama je. Allah Allah. Dia buat benda sama saja. Dia buat benda sama berulang-ulang. Entry. Okay, sini ada support. Sini ada resistance. Betul. Lepas tu dia tembus. So dia tembus ni resistance pula. Faham? Dia tembus resistance bagi dia sentuh support. Support dengan resistance takkan beru. Takkan berubah. So support, combine. Datang balik, combine lagi. Datang balik, combine lagi. Dah sampai sini, hold je posisi kau. Lepas tu, Allah. Mana lagi kau nak? Lepas tu bila dia break. Masa tak besar ni. Okay. Bila dia bagi break out, nampak? Ni sini dah accurate. Break out. Accurate. Faham? Allah Allah. Break out lagi. Ni apa? Cucuk-cucuk break. Out. Jangan entry card cucuk. Entry card support. Allah. Okay. So, last kali before kita habis is pada ni lah. Kita habis lah guys. Webinar kita. SL kita, saya ajar. Kita mesti ada emergency 10 pit sebab kita manusia biasa. Kadang-kadang kita tak entry awal sangat kat sini, kita dah entry dah. So apa-apa jadi, kadang-kadang kalau aku kira dari sini 15 pit, barai juga pula. So awal-awal kau standby 15-10 pit. Sebab apa? Sebab kita akan pakai trading plan Alpia Alpadu Al-Covid Kau-kau Alpia. Mana? Ya Allah, mana gambar? Ya Allah kan. Macam mana? Lepas tu? Foto. Ya Allah. Kan terkeluar macam-macam ni, ya Allah. Didik juga. Ya Allah, apa benda ni? Yang masuk dia banyak. Ramai benda entry dengan profit saya je. Aduh, astaghfirullahaladzim. Okay. Kita akan keluarkan kalkulator kita. Kenapa? Okay, ini kita akan pakai. Okay, Nisa kata. Kita boleh buat benda ni sama-sama. Ramai-ramai kita akan buat bulan Disember ni. Kita buat benda ni ramai-ramai. Kita boleh buat benda ni. Serius. Kita semua boleh buat. Saya buat, semua boleh buat. Kalau orang tak sekolah, saya boleh buat, korang semua boleh buat. So, apa yang kenapa yang power ni pasal ...15 pip SL. Okay, cuba korang kira ni. Contohnya lah, korang dah grow 1,400 dia. Okay, 15 pip SL dengan 0.9 berapa? Kira-kira? Alamak, mana telefon kau? Sekejap, aku kira lah.
blur. Okay, korang kira lah. So, korang kira apa? 15 PSL. Lock korang 0.9. Lock korang ni, ni, ni. Lock korang ni. Lock korang. Ni. Lock korang tinggi 4. Tinggi 4 lah. 1.4 lock. Darab 15 feet. Berapa loss korang? Apa? Okay, 210. Okay, 1400. Tolak 210 berapa? Berapa? Satu. Satu. Okay. Tambah lagi 10 pip. 10 pip sendiri 4. Kau akan dapat 100, tolak 140 lagi. Kau akan dapat 900. Kau tetap ada untung, kau ada lebih lagi 100 USD. Faham tak? Walaupun kau dah lost 15 pip, campur lagi 10 pip emergency, kau tetap ada lagi untung daripada last trade $100. Kau faham tak? Untuk kau, kalau kau salah, kau ada untung lagi $1. Faham tak? So maksudnya kalau kau untung balik daripada sini, kau dah dapat balik $1,500. Macam mana pun kau tetap untung. Takkanlah kau lost sampai 2 kali lah. Setup yang simple sini, kau boleh lost sampai 2 kali. Kau setup gagal. Faham tak? Mustahil lah. Kalau saya SL, next setup saya takkan SL lah. Itu je. Kalau saya SL hari ni, next setup saya, saya jamin takkan SL. Sebab senang. So, korang tak adakan boleh bagi alasan lah. Benda dah ajar free lah. Alamak, astagfirullahaladzim. Aku pergi save pula benda ni. Masya Allah. Okay, saya boleh. So, kepada anda semua. Memang aku nak grow lah. Kau relax je. Kita buat sama-sama. Apa ni? 1190. Oh, okay. Okay, so. Itu je lah nak cerita kat korang. Tak tahu nak cakap apa dah. Tak apa, tak apa. Nanti pasal buku baru tu nanti saya akan explain lah. So, saya harap lah korang. Saya tak ada cakap saya bergempak ke apa. Sumpah tak ada cakap pun. Semua saya cakap, ini cara saya trade. Sebab tu nama dia trade like Alif. So, ini sahaja cara saya trade. Dan saya janji dengan diri saya, saya tak akan tukar cara saya trading sampai saya mati. Datanglah ribut macam mana pun, ada orang lepas ni dia buat $1 jadi $1,000 ke, lepas tu dia post, lepas tu dia famous. Saya akan berpegang pada cara trading saya sendiri. Faham tak? Saya tak akan dah tak kisah tiba-tiba ada orang baru naik apa. Saya tak nak dengar, saya tak dengar, saya tak dengar. Saya nak kekal pada benda ni. Untuk yang bekerja, tengok chat. Tak kisah pun kau nak tengok chat kau apa. Yang penting kau ada confirmation, dah masuk tu PO suka tiga kau lah. Faham? So, yang tak depo tu tak payahlah kru. Tak boleh kru sama-sama lah bro. Yang masuk sini sebab free tu memang kau tak boleh kru lah. Sama-sama dengan aku. Bodoh gila soalan kau tu. So, kalau membantu, macam mana buat ni ya? Okay, Ara, dia tak ada conteng-conteng dinding ni. Sudah selesai? Tak cukup ke? Okey, sekejap. Sebelum habis, kita kena bagi motivasi lah. Ataupun kita bagi satu lagu. Satu lagu. Satu lagu, satu lagu, satu lagu. Kita. Kita bagi satu lagu. Kau tahu tak aku kena keluar rumah sebelum pukul. Sebelum pukul 12 tengah hari esok. Pasal korang ni aku tetap buat live ke tak?
ini kita dengar sama. Hari ini adalah hari terakhir saya jadi ahli awal. Lepas ni tidak ada lagi ahli awal, hanyalah Muhammad betul. Faham? Hanya ada Muhammad betul. Ada Muhammad betul je lepas ni. Lepas ni jangan panggil ahli awal lah. Muhammad betul je. Sebab Muhammad betul tak pernah salah. Tak ada maki-maki. Maki hari Isnin start. Hari Isnin kita start maki. Well, I know now. Kalau korang nak tahu, kaki saya saiz kalau kasut Dior kan, kasut Dior, kaki saya saiz UK 9. Kalau kasut Off-White 9 UK. Kalau kasut Dior 9.5 UK lah. 9.5 UK kalau kasut Dior. Mas, kalau kasut LV 10 UK. Kalau kasut LV, kalau kasut LV 10 UK ya. Alamat nanti PM tepi alamat lah. Kita boleh jumpa baby ke, kita pergi sama-sama ke apa lah. Tapi kaki saya kalau Dior 9.5 UK, kalau LV 10 UK. Baju kalau baju LV size M. Baju kalau LV size M, saya tak minat wallet. Saya minat money clipper. seluar saya minat Emporio Armani. Brand Emporio Armani masih tak seluar size 30. Kopiah saiz L, kepala besar kan. So lepas ni kalau korang dah profit kau-kau, dengar lagu ni. Nah, say that shit. Hey, bro, tak payah dengar lagi balik ni. Dia siapa? Wish I could know what they're thinking when they put my first hit. Cause I remember them wishing I would get big. Now I bet they wishing they would never say that shit. I came out of a dying city, brought back light. Everything I said, it could have been a bit, but twice. Each night that I could celebrate the bitch small ice. Toast to the underdogs, toast to the team, toast to the fact we're close to the dream. Used to talk reckless, but now I push friends. It's a rock Rolexes. Came from the city until it came again. He started still with me. NC baru dah ada lah. NC baru. Okay, last lagu, last lagu. Lagu last ni. Ni lagu ni kenapa saya nak ajar secara percuma, sebab ramai orang susah tu sekarang. So lagu ni banyak inspirasi saya lah. Lagu ni inspirasi saya masa saya umur 18 tahun, sebab dulu saya seorang penagih dadah. Apa ni? So dulu saya suka isap dadah. So lagu ni macam sedikit menunjuk struggle saya bila saya keluar daripada kepompong tu. Saya nak ajar korang lah. It gets hard every time.
So lagu ni korang boleh dengar, nama dia See My Tears by Machine Gun Kelly. So dia beritahu lah struggle orang-orang yang macam yang tak ada life, tak ada hope, yang dah depressed, dah stress, yang depressed, yang stress, yang ada own fears, ada own dark side dia, faham tak? Ada own battles orang. Every person ada own battles orang. Faham tak? Every person ada own battles diorang, faham tak? Diorang ada masalah hidup diorang sendiri, ada yang masalah dadah, ada masalah kewangan, ada masalah family, masalah jiwa, masalah emosi. Oh my god. Thought I'd return to shit. Move around the hood. Kalau kita ada group of kawan-kawan, kita kena make sure kawan-kawan kita berjaya dulu. Kalau kita naik, kita naikkan kawan-kawan kita sekali. Sebab apa? Team make you star. Biar kita naik dulu. Nanti kita orang naik lagi. Nanti dia orang mesti akan naik juga. Team make you star. Faham tak? Team make you star. End of steel, lay, stop. Lepas ni ayat ni power lah ayat dia. ESDM everything. We're orphans, we're addicts, we're killers, we're shooters, we're killers. Tajuk See My Tears. Kalau boleh saya nak buat macam apa Machine Gun Kelly buat lah masa zaman-zaman dulu sebelum dia sakai sekarang kan. Sebelum dulu perjuangan dia, dia nak biar dia adalah suara orang-orang yang memerlukan. Jadi saya nak jadi suara orang yang memerlukan lah. Saya nak jadi suara korang. Saya nak jadi suara korang yang nak menunjukkan yang bahawa trading ni mudah. Dahlah, sudah-sudahlah trading cara-cara lembik-lembik ni. Nak jadi kental kena kental. Nak jadi kaya kena kental. Biarlah lah berjuta-juta pun. Ini memang industri yang kejam. Full margin saja. Nak tak, kalau takut trading, tak payah trading. Full margin saja. Okay guys, assalamualaikum. Dah lewat malam ni, saya kena tidur lah. Okay guys, bye. Assalamualaikum. See you guys. See you at the top. Kita semua millionaire, insyaAllah, by next year.